الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه. أما بعد, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, malam ini ialah sesi yang kedua kita, sambungan daripada sesi yang pertama sebenarnya. Tapi saya tak pasti malam ni siapa yang datang hari itu. Ini semua baru, kecuali seorang aja. Kalau macam itu, kita kena speed reading yang bulan lepas, baru kita masuk kepada tajuk kita. 8:30 kau pun habis. Okey, boleh, insyaAllah. Dia kena make attendance lah. Pasal sebenarnya kelas kita ni memang rancangannya ialah kita buat untuk dua siri. Satu modul ni dua siri. Siri yang pertama kita akan bincangkan separuh supaya tidak terlampau kompres. Kita ambil masa yang singkat. Jadi kalau yang datang kali pertama, dia datang kali yang kedua. Tapi kalau kes yang macam ini, maknanya grup yang datang hari tu, dia ilmunya belum dapat ijazah lagi. Dia tergantung. Baik, tajuk kita, nota ni lah nota berkaitan dengan haji. Tapi yang kita nak bincangkan hanya sebahagian kecil saja, iaitu tentang umrah. Jadi ada beberapa perkara penting bila kita nak bicarakan tentang umrah. Yang pertama sekali, ini takrif dan sebagainya ni benda yang sangat ringkas, biasa saja. Yang kedua, ada adab bermusafir, ini juga sebenarnya sangat penting. Dan yang core dia ataupun topik utama ialah tentang tata cara mengerjakan umrah. Dan benda ni sebenarnya sangat simple. Kita tengok, kita ulang balik. Yang pertama sekali, bila kita bersiap sedia untuk melakukan ibadah sama ada haji ataupun umrah, terutama dua ni lah, pasal dua ni memerlukan kepada pengorbanan masa, pengorbanan apa lagi, tenaga, perasaan, kewangan. Jadi kita perlu tetapkan perkara-perkara ini untuk jadi ikatan dalam jiwa kita supaya ia tidak terbazir dan sia-sia. Iaitu pertama sekali, amalan ini mestilah ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, bukan mencari gelaran. Bagusnya ialah umrah ni tak ada orang namakan diri dia umrah kan. Kalau tidak jenuh nama Umrah Ridwan. Oh, letih apa nama yang tu kan. Tapi umrah orang tak kisah. Tapi kalau haji ni, kalau tak panggil, kadang-kadang ada yang kecil hati tau. Jadi kalau yang muda-muda, kalau dapat panggil hajah, tak setua ke? Rasa macam orang tua tau. Jadi sebenarnya kita, orang nak panggil sekadar berbahasa tu sukati dia lah. Tapi jangan sampai kita ada rasa lah hati, tak panggil aku haji, baru balik je dua hari lepas. Tak payah, jangan rasa yang tu. Kita bimbang, dia akan mencalarkan keikhlasan kita. Mungkin orang yang kena panggil tak rasa apa-apa, tapi setiap orang tu cabaran dia berbeza kan. Baik. Kemudian, juga bukan untuk tunjukkan kekayaan. Saya suka sebut, kalau orang yang memang ada kewangan yang kukuh, ini untuk haji dan umrah. Sorry, umrah dia mungkin tak kisah sangat. Haji, orang yang ada kewangan yang kukuh, dia patut pilih untuk ambil pakej yang mahal-mahal. Supaya apa? Supaya ruang kosong itu diisi oleh orang-orang yang cukup-cukup makan untuk ambil pakej yang rendah. Kalau semua orang kaya duduk tempat yang rendah, maka orang yang kurang berkemampuan, dia akan tunggu turn yang lambat lagi. Tapi kalau semua yang berkemampuan, dia ambil pakej yang 40, 50, 60, 120 ribu, 250 ribu. Adakah itu satu pembaziran? Itu sebenarnya relatif, bergantung. Ada orang mungkin membazir, ada orang dia rasa macam dia betul-betul berusaha untuk yang paling selesa dia beribadat. Jadi benda itu bergantung pada apa yang dalam jiwa dia. Pasal dia kata kalau dia pergi tempat lain pun habis banyak tu juga. Pergi Gold Coast, pergi apa lagi tempat? Kan? Yang lain macam-macam. Jadi apa kata, apa salahnya dia spend untuk pergi Tanah Suci dengan pakej yang macam itu, walaupun harga itu tidak menjamin 100% keselesaan. Ada yang pergi dengan harga yang begitu pun masih tak selesa. Jadi itu tetap juga ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bayangkan kalau semua orang ambil pakej yang 14,000, yang 10,000, pakej yang tabung asasah, tabung haji itu kan,
yang makcik-makcik yang himpun duit sepanjang sepanjang hayat nak pergi tu, dia kena tunggu turn pula. Ha, kan? Jadi tuan-tuan letakkan diri di mana tempat yang sesuai. Yang ni dia kena berfikir sendiri. Baik, kemudian untuk memudahkan urusan kita, Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang akan uji kita dengan berbagai-bagai cara. Jadi bila kita nak pergi ke tempat suci, kita nak pergi melakukan ibadah, maka yang sangat penting ialah meninggalkan maksiat dan segera bertaubat. Dia bukan masalah nak pergi sana baru nak bertaubat. Tetapi pasal kita nak ke sana tu, dia ada bermacam-macam ujian, bimbang. Beban maksiat itu akan menyusahkan pergerakan kita. Bimbang, bila kita diuji bukan kena kita seorang. Satu bas nanti kena, satu rombongan nanti kena. Jadi, bila kita meninggalkan maksiat, kita bertaubat kepada Allah Ta'ala, dia ada satu yang dipanggil bekalan tawassul dengan amal soleh. Sekiranya berlaku apa-apa kesulitan, berlaku kesukaran, bila kita berdoa kepada Allah Ta'ala, kita boleh sebut perkara-perkara yang sebelum ni kita buat, tapi kita tinggalkan dia kerana Allah Ta'ala. Yang ni tajuknya ialah dalam bab bertawassul dengan amal soleh. Cabaran dia untuk pergi sana ni, umrah ataupun haji ni, cabaran dia sangat hebat sebenarnya. Macam-macam cabaran. Suami dan isteri boleh bergaduh hanya pasal slipper je. Slipper je pun, tu pun boleh bergaduh nak bercerai. Salah tempat, salah letak apa nama, rak kasut pun boleh bergaduh. Tunggu tak keluar-keluar. Tunggu suami, tunggu isteri dekat luar masjid Maghrib, Masjid Nabi. Dah tahu dah tempat Masjid Nabi, bagi yang pernah pergi, jemaah perempuan sangat susah nak keluar masjid pasal suasana dia ketat, padat. Lelaki tak apa, dia senang keluar masuk, dia luas. Perempuan tu dia dengan padat, susah nak bergerak. Jadi susah nak keluar. Ataupun kadang-kadang tu berjanji kita jumpa dekat tiang yang ada tong sampah. Confident je kan. Bila turun keluar masjid, tunggu dekat tiang, sederet tu semua tiang ada tong sampah. Nak tunggu yang mana? Ha, last sekali marah, tunggu sejam tak jumpa. Kau dia pun tunggu sejam pun tak jumpa. Jadi benda-benda macam tu sebenarnya adalah ujian yang Allah Ta'ala bagi, yang kita kena berhati-hati. Dan bila kita ada amal soleh, bila kita ada taubat, bila kita ada meninggalkan maksiat, suasana-suasana yang genting macam itu, kita bertawassul kepada Allah Ta'ala. Tambah kalau musim haji, kadang-kadang tu dalam ramai-ramai itu hilang. Saya tak cerita yang bulan lepas, ada satu orang pakcik tu, hari dia sampai di Mekah dalam ihram, tak tahu apa silap cakap dia dengan anak dia, mungkin dia kecil hati, dia keluar tinggalkan hotel, tahu bila jumpa balik? Selepas 3 bulan. Selepas, ya 3 bulan rasanya, dia pergi bulan 2, dalam ihram tu, satu rombongan cari di Mekah tak jumpa, rombongan dah pergi ke Madinah, habis dah Madinah, balik Malaysia, masih tak jumpa pakcik tu. Bulan puasa baru jumpa. Bulan 5 kan? Maknanya pergi bulan 2, bulan 5 tu baru jumpa. Bulan 5 baru jumpa, arrange 2-3 kali untuk balik, tidak semudah yang dijangka walaupun dah beli tiket. Pasal dia punya visa sudah pun tamat tempoh. Banyak benda nak kena clear dengan immigration dan kementerian dalam negeri di sana. 2 kali cancel flight, barulah kali ketiga dapat flight. Malam tu nak bertolak, siang tu dia meninggal. Bulan puasa, meninggal di Mekah. Hari yang dia nak patutnya balik, tolak balik. Masa jumpa tu dah sangat keletihan. Yang ada gambar dia dihantar oleh jemaah sana ialah dia terbaring, kaki tu jangan katalah, memang macam bentuk orang yang berjalan sangat lama, sangat jauh. Pecah-pecah kaki. Jalan duduk seminggu pun kaki tumit semua pecah. Tambah itu 3 bulan tak tahu ke mana pergi. Makan tak tahu. Allah Ta'ala jaga dia. Kan? Jadi benda-benda yang macam itu sebenarnya, dia itu tak apalah mungkin dia hilang ingatan ke apa ke. Tapi bayangkan family yang pergi sekali, keluarga yang di sini kan, mesti ada rasa bimbang. Ada sebab dia punya cucu kata, tanya saya, macam mana Ustaz kalau saya pergi sana nak cari? Nak cari mana Mekah tu? Nak pergi bayar duit tambang pergi?
nak cari kat Mekah. Tak logik kan? Memang susah nak jumpa lah. Wallahu alam. Baik, jadi itu gambarannya. Yang berikutnya ialah bayar hutang. Bayar hutang ni ceritanya ialah hutang yang tidak ada jaminan. Kalau hutang yang ada jaminan, hutang bank, hutang rumah, hutang kereta, hutang-hutang ni lah hutang-hutang berkaitan dengan individu. Kalau berkaitan dengan institusi yang ada jaminan untuk bayar balik, kalau kita tak bayar pun ada pihak yang tolong bayar, itu cerita lain. Yang ini mungkin dia bukan apa, pasal dia bila hutang ni dia membabitkan hak orang lain. Apa-apa jadi kita kat sana mati ke apa ke, kesian orang yang bagi hutang tu tak dapat nak dapat apa-apa kan. Ataupun kalau tak mampu nak bayar hutang lagi, tulihkan pesanan ataupun amanat. Duit sekian-sekian banyak ini kalau saya mati, berikan kepada orang sekian-sekian hak masing-masing. Apa perjanjian saya? Saya ada tempah beli barang sekian-sekian banyak. Kalau saya mati atau jadi apa-apa, selesaikan urusan yang tu. Pasal dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Syafi'i, apabila seorang tu mati, antara prioriti harta dia ialah menyelesaikan transaksi yang telah dia akadkan sebelum dia mati. Umpamanya dia pesan, pesan beli kuih bulan je pun. Katalah beli kuih bulan kan. Berapa ringgit? RM60. RM60 eh? RM60 kan mahal kan? Sedap. Ha, RM60. Kawan tu dah buat semua, bila hari nak hantar kawan tu mati. Family kena selesaikan bayar dulu yang tu. Pasal duit itu, modal tu telah pun dikeluarkan oleh peniaga. Jadi benda-benda pesanan ni sebenarnya agak penting. Tapi dalam zaman kita moden sekarang ni, kot-kot tak sempat nak hantar pesanan masa kita nak pergi, excited sangat ke. Sekarang ada WhatsApp kan? On the way dalam flight tu sekarang, kalau naik flight pun boleh WhatsApp. Flight pun ada wifi, apa ada masalah kan? Yang penting kita kena jaga yang tu. Baik, seterusnya perbelanjaan dari sumber yang halal. Kalau sumber yang haram itu akan menghilangkan keberkatan dan sebagainya. Dan memilih teman yang soleh dan amanah. Pasal kita akan pergi dan berteman selama berapa lama? Banyak hari. Kalau haji mungkin sampai 20, 30 hari, 40 hari, 50 hari pun ada. Kalau umrah ni 12 hari, 10 malam. Orang kata kalau nak kenal perangai satu-satu orang tu, kita kena bermusafir lama dengan dia. Musafir lama pula, kalau duduk jauh-jauh mungkin tak kenal. Duduk sebilik, duduk sebelah-sebelah bilik, naik satu bas, kita boleh tahu macam mana perangai dia. Kalau jumpa sekejap-sekejap macam ini, ini belum genuine lagi. Dia punya ni. Ibarat masa bercinta lah kan. Masa jumpa sekali-sekali dating, semuanya elok. Bila dah kahwin, ya Rabbi baru tahu. Tak dapat patah balik, tak boleh dah. Ha, jadi, bila kita memilih teman yang saleh, sekurang-kurangnya dia akan mengawal pergerakan kita dan pergerakan masing-masing agar tidak tersasar daripada ajaran syarak. Itu yang penting. Baik, dan seterusnya, ini poin kita ialah untuk belajar berkenaan dengan manasik. Manasik maknanya ibadat, haji ataupun umrah dan adab perjalanan. Ha, baik, umrah. Pasal kita cerita pasal umrah saja kan. Umrah maknanya ziarah, iaitu mengunjungi Baitullah. Baitullah di sini merujuk kepada Kaabah itu dan Masjidil Haram. Secara khusus untuk tujuan beribadah kepada Allah Ta'ala. Kalau pergi sana untuk shopping-shopping, itu bukan umrah. Dia pergi untuk beribadah kepada Allah Ta'ala. Cara dia tengok tawaf di Kaabah. Tawaf di Kaabah tu maksudnya tawaf mengelilingi Kaabah. Kan? Setelah berihram di Miqat dan sa'i di antara Bukit Safa dan Marwah, kemudian bergunting ataupun mencukur rambut. Itu je benarnya. Sangat simple. Dalilnya ialah firman Allah Ta'ala, wa atimul hajja wal umrata lillah, dan sempurnakanlah haji dan umrah kerana Allah. Nabi SAW sebutkan ini hadis tentang haji, ya. Tentang haji, bahawasanya Islam itu dibina di atas lima perkara, iaitu tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, Muhammad itu Rasulullah, itu syahadah kan. Kemudian mendirikan salat, menunaikan zakat, mengerjakan haji dan umrah di Baitullah, mandi junub, menyempurnakan wudu dan berpuasa di bulan Ramadan. Ini hadis riwayat Ibn Khuzaimah, dan kata Ad-Darqutni isnad hadis ini sahih. Hukum haji dan umrah. Haji wajib sekali seumur hidup. Umrah juga wajib bagi pendapat yang rajih. Di kalangan ulama sebut juga umrah ni
Ada juga yang menyatakan umrah ni yang wajib ialah yang berserta dengan haji tu. Tapi ada orang dia tak mampu nak buat haji kan. Dia cuma boleh buat umrah. Jadi mudah-mudahan kalau dia sekali seumur hidup dapat buat umrah, mudah-mudahan terangkatlah kewajipan tu. Pasal bukan senang sebenarnya nak himpun duit. Satu duit, yang kedua mungkin kekangan masa kita kan, kerja dan sebagainya. Yang ketiga mungkin kesihatan. Jadi agama ni tidak menyusahkan kita. Kalau dapat buat sekali seumur hidup, itu sebenarnya sudah memadai. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disyariatkan untuk melaksanakan haji pada akhir tahun ke-9 Hijrah. Haji sebelum daripada itu ialah haji di zaman jahiliyah. Di zaman apa nama sebelum kedatangan Islam, dan yang disyariatkan untuk umat ialah pada tahun ke-9 Hijrah, maknanya lagi 1 tahun sebelum Nabi wafat. Tak apa, kita ringkaskan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melaksanakan tadi haji, perintah haji. Ini perintah umrah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat melaksanakan umrah yang pertama sekali pada bulan Dzulqa'dah tahun ke-6 Hijrah. Ia berpunca daripada mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bermimpi pakai ihram dan tawaf di Kaabah. Kemudian bila Nabi jaga dari tidur, Nabi rasa macam Allah Ta'ala nak bagi isyarat kepada Nabi untuk buat umrah. Lalu Nabi gesa, panggil, serukan kepada para sahabat supaya siapa yang nak ikut untuk pergi umrah masa tu. Semua ramailah pergi, siap dan berihram di Dhul Hulaifah, luar daripada kota Madinah tu. Sekarang nama dia Abyar Ali. Bayangkan orang yang nak pergi umrah dengan pakai ihram. Kalau yang lelaki, ihramnya cuma 2 helai tu. Tentu saja tidak bawa kelengkapan perang. Bawa sekadar senjata untuk memelihara diri dan rombongan daripada diserang oleh lanun padang pasir. Yang tu je. Tapi bila sampai di Hudaybiyah, tertahan di situ, Nabi dan sahabat berhenti di situ, hantar, ringkas cerita. Kalau contoh nak cerita panjang, kita kena cerita ke Hudaybiyah, baru best. Nabi hantar Uthman untuk bagi tahu kepada Quraisy yang orang Islam daripada Madinah nak masuk buat umrah, nak tawaf, nak sa'i, itu je. Bila kemudiannya Uthman diberitakan telah dibunuh oleh Quraisy, menyebabkan Nabi dan para sahabat ada kebimbangan, kerana apabila diplomat itu dibunuh, maknanya ada pengisytiharan perang. Maka Nabi dan para sahabat melakukan janji setia, itu dipanggil bai'atul ridwan. Bai'ah di bawah sepohon pokok yang dipanggil Ar-Ridwan, bertempat di Hudaybiyah. Yang tu dulu. Rupa-rupanya Osman tak mati, Osman balik semula, dan Quraisy demand untuk adakan satu perjanjian, dan berlakulah yang dipanggil perjanjian Hudaybiyah, yang mana Nabi tak boleh meneruskan hasratnya. Nabi dan orang Islam kena balik semula ke Madinah. Jadi yang tu dipanggil umrah yang tertangguh. Anas bin Malik radhiyallahu anhu dalam hadis riwayat Al-Bukhari, bila ditanya tentang berapa kali Nabi buat umrah sepanjang hayatnya, dia sebut 4. Dia sebut 4, dia kira yang ni. Walaupun yang ini tak sempat buat, tetapi niat tu dah ada. Jadi Nabi sampai di Hudaybiyah dan terhalang. Cara macam mana? Nabi dan para sahabat pun bertahallul. Maknanya cukur ataupun gunting dan memakai pakaian biasa, balik semula ke Madinah. Dalam perjanjian Hudaybiyah itu ada clause itu untuk datang semula pada tahun depan untuk mengerjakan umrah. Itu dipanggil umratul qada. Qada hak tahun yang ke-6, pada tahun yang ke-7 tu, pada bulan Dzulqa'dah, bulan yang sama, Nabi buat umrah. Iya. Tak. Masa tu memang berada di tanah halal. Tak boleh masuk lagi. Jadi yes, dia sempadan. Mekat dekat masjid Hudaybiyah tu lah. Yes.
Jadi orang yang pergi bermiqat di Hudaybiyah tu sebenarnya ambil sempena tempat inilah. Di tanah halal. Itu tempat yang Nabi tahallul. Umrah tak jadi. Tapi dikira. Pasal apa kira? Kira pada niat. Dan bukan saja-saja Nabi membatalkan niatnya untuk buat umrah. Sebaliknya kerana tuntutan semasa, tuntutan perjanjian Hudaybiyah tersebut yang menyebabkan Nabi kena balik semula. Jadi yang tu kira yang pertama. Umrah tahun berikutnya dikira yang kedua. Umrah yang ketiga ialah pada pembukaan kota Makkah. Yang tu Nabi daripada Ja'ronah. Itu yang orang pergi Ja'ronah tu. Dan umrah yang keempat ialah pada haji perpisahan. Itu empat kali umrah. Cuma yang daripada Tanaim tu siapa buat? Kan orang Melayu, orang kita kan pergi Tanaim kan? Buat umrah. Ada yang pernah buat? Ada kan? Yang tu siapa buat? Nabi tak buat. Yang tu ialah keizinan Nabi kepada Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah seorang. Aisyah minta kat Nabi, dia nak buat umrah pula. Nabi kata pergilah. Jadi dia pergi ke Tanaim, diiringi oleh Abdul Rahman, abang Aisyah. Abdul Rahman tak buat umrah, Aisyah seorang aja. Jadi di situ yang menyebabkan sebahagian ulama kata yang Tanaim tu dia khas untuk Aisyah. Bukan suruh ulang alik. Pasal orang lain tak buat pun. Even yang mengiringi pun tak buat. Kan? Jadi di situ ada perbahasan yang sikit. Tak apalah. Yang tu nanti kita boleh cerita lain. Syarat dia pertama Islam. Yang kedua berakal. Jangan gila tau. Kes-kes tabung haji dia banyak kes. Yang jemaah yang dihantar tu memang ada masalah mental. Banyak kes dulu. Sekarang kot diorang dah screen lebih ketat. Dulu-dulu memang ada kes yang dah mula hilang ingatan, dah nyanyuk, dah memang ada kes mental pun ada yang pergi. Kunun-kunun family kata kot-kot boleh baik kat sana. Akhirnya dia menyusahkan seluruh rombongan. Mana nak tahu kan benda tu? Tapi itulah ujian untuk orang yang lain. Tiba-tiba kena kat kawan sebilik ke sebagainya, tak betul, tak siuman. Itu memang ujian daripada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dapat pahala lah siapa yang bersabar dengan ujian tu. Macam-macam. Yang sihat siuman pun boleh jadi mental duduk sana. Main tengok dengan apa nama pekerja-pekerja yang jual kat kedai-kedai tu kan. Orang Melayu kan, orang Malaysia kan suka shopping. Jadi dia boleh hilang kewarasan di situ. kan? Kemudian balik, yang wajibnya balik. Budak-budak ni boleh pergi tapi taklah dihukum wajib. Merdeka tak ada berkemampuan. Berkemampuan ni kalau orang berkemampuan ni kalau orang dapat harta orang MDB kita tanya gitu kan. Orang bagi duit boleh pergi. Baik, yang ni tentang haji, kita tak cerita haji, kita cerita tentang umrah saja. Tapi kalau orang yang buat haji, dia punya cerita dia senang aja. Dia umrah, lepas tu dia sambung dengan amalan haji. Haji tamattu. Ini kita tak cerita ini, kita skip. Nabi sendiri berhasrat nak buat haji tamattu, tapi Nabi buat qiran sebenarnya. Ini kita nak cerita tentang rukun umrah. Yang pertama ihram. Ihram ni dia dua benda sebenarnya. Satu pakaian ihram. Pakaian ihram ni pula cuba gambarkan yang lelaki. Lelaki sahaja ada pakaian khas untuk ihram. Yang bawah tu, yang ikat di pinggang di bawah tu, kain tu dipanggil apa? Izar. Yang di atas tutup bahu tu dipanggil rida. Disunatkan berwarna putih. Adapun untuk wanita, apa-apa sahaja pakaian yang dipakai menutup aurat, itulah pakaian ihram bagi dirinya, tidak ada warna yang khusus. Tak payah tukar nak pakai serba putih ataupun serba hitam. Kalau pakai serba putih, sangat menyusahkan. Itu yang kalau pergi haji, macam nak pergi naik kapal layar tau. Beg sebesar-besar beg, dah hangkut sekali semua. Bayangkan, kalau ini nak keluar tajuk sikit. Kalau pergi haji tu, keluar 8 hari bulan, hari tarwiyah, pergi ke Mina, yang perempuan-perempuan ni bawa beg sebanyak-banyaknya. Kalau saya kata, pasal apa bawa beg banyak? Kita kan nak berjalan jauh.
Orang perempuan lain ustaz. Ha, tajuk dia. Orang lelaki memang dia pakai akad ihram tu je 4 hari tu memang ada salin pun. Yang perempuan dia kata macam-macam yang ada, tapi dia tak tahu nanti bila nak berjalan nak kena heret beg tu, Allah Taala saja tahu betapa seksanya. Nak heret beg tu satu, bila naik bas tengah padat-padat tu nak naik bas nak letak kat mana pun tak boleh beg tu. Semuanya bawa. Pasal takut kotor. Kotor tu pasal apa? Pasal pilihan, pakai pilih yang putih. Memanglah cepat kotor. Berjalan memang habuk sehabuk-habuknya. Cuba pakai yang hitam, kan? 3 hari tak basuh pun bukan orang tahu. Tak adanya. Basuh-basuh macam tu, kibas-kibas macam kendam sikit, pakai yang tu je. Dia kena minimumkan apa nama pakaian, terutama bila dia berjalan jauh, berjalan dalam 8, 9, 10. At least sampai 10 hari bulan, 3 hari tu. Lepas tu dah boleh balik hotel, balik kemah tu boleh tukar-tukar baju kan. Tapi kalau berhangkut semua sekali, masa berjalan tu baru tahu. Seksanya. Kurang-kurang berjalan dalam 3.5 km sahala. Nak pergi melontar. Kalau nak kena bawa beg. Kalau tidak, mungkin 5 km sahala. Jadi, kena jaga. Poin tadi ialah pakaian ihram untuk perempuan ialah pakaian yang sah dia pakai untuk dia solat. Tak semestinya nak kena bertelkung. Telkung-telkung tu dah lah suasana panas. Dah tentu sebelum pakai telkung tu pakai pakaian biasa dulu kan. Sarung pula telkung ke atas. Itu yang berpeluh-peluh tu. Lencun. Cuba pakai pakaian biasa. Itulah pakaian harian kita kan. Tutup aurat kan? Pergi solat boleh kan? Boleh. Yang tu sudah. Iaitu tentang pakaian. Selain daripada pakaian, yang dikatakan ihram tu ialah yang ni. Niat kita. Ha, itu dipanggil. Yang niat tu yang rukun. Pakaian tu bukan rukun. Kalau kita tak pakai kain ihram, untuk yang perempuan dia tak ada spesifik kan? Kalau lelaki tiba-tiba dia tak nak pakai, nak pakai macam ni je ihram. Boleh tak? Sah tapi haram dan berdosa. Pasal dia kena pakai pakaian tu kan. Tapi dia punya rukun yang niat je. Yang kedua tawaf. Tawaf ni 7 pusingan mengelilingi Kaabah. Sa'i. Habis sa'i pilih sama nak bergunting atau bercukur. Selesai cerita. 2 jam siap untuk umrah. Dan rukun umrah ni mesti dilakukan secara tertib. Dia tak boleh cukur siap-siap baru nak pergi tawaf. Tak cukur ni last sekali. Dan dia kena tawaf baru boleh sa'i. Tidak tertib dalam amalan umrah tidak membatalkan umrah. Tetapi rukun itu tidak sah dan mesti diulang balik. Katalah sampai-sampai macam mana ada orang petua, sa'i dulu. Pergilah sa'i buat 7 pusingan. Satu jalan tu dalam 600 meter. Maknanya 7 round tu dalam 4.2 kilometer. Katalah 4 kilometer. Baru habis tanya ustaz kata mana boleh sa'i dulu, kena tawaf dulu. Jadi yang buat sa'i yang 7 km tadi cancel lah. Batal. 4 km tu kan batal, kena sa'i dulu, kena tawaf dulu, lepas tu kena sa'i balik. Masa tu memang bukan 10,000 langkah lah. 30,000 langkah. Yang nak sihat sangat kan. Baik. Wajib umrah ialah ihram itu mesti dilakukan di miqat. Bukan pakai baju tu, bukan pakai pakaian ihram. Niat itu di miqat. Pakai ihram tu boleh pakai di KLIA, boleh pakai di Sri Lanka, kalau transit di Dubai, pakai di Dubai. Lagi mana? Kalau yang daripada Madinah, dia boleh pakai di hotel di Madinah ataupun pakai di Dhul Hulaifah tu, Bir Ali. Pakai tak apa. Tapi niat itu mesti di miqat. Kalau niat itu sebelum daripada miqat, niat itu sah. Cuma tak dapat pahala mengikut sunnah Nabi dan tertakluklah semua larangan ihram itu lebih awal. Pasal dia buat awal kan. Tapi kalau dia melangkau daripada miqat baru dia nak niat ihram, maka dia telah pun berdosa. Macam ada sebahagian orang, dia fatwa tak apa, dalam flight susah nak pakai ihram, dia kata kita turun sampai Jeddah nanti, pergi dekat musalla dia baru tukar pakai kain, pakai pakaian ihram, baru niat di situ. Hukumnya sah, tapi dia telah pun melanggar wajib umrah. Dia berdosa. Dia kena bertobat kepada Allah Ta'ala. Jeddah bukan tempat untuk bermiqat. Baik. Yang kedua, yang berikutnya ialah meninggalkan perkara-perkara yang dilarang daripada
dilakukan ketika dalam ihram. Baik, jadi kalau tidak berniat di miqat, melanggar larangan ihram, wajib bayar dam. Tapi umrahnya sah. Pasal rukun tadi cukup, umrahnya sah. Baik. Miqat zamani, ini cerita untuk haji. Miqat zamani untuk umrah, dia sepanjang tahun. Kalau untuk haji, dia bermula daripada bulan Syawal. Dia mula daripada bulan Syawal sampailah paling last sekali ialah pada 9 Zulhijjah. Pasal pula sekali 9 Zulhijjah untuk niat. Pasal dia kena pergi Arafah untuk wukuf. Kalau dapat wukuf, dapat haji. Kalau 10 hari bulan baru nak niat, tak ada guna. Haji dah lepas. Miqat makan ni maknanya miqat tempat. Tempat yang kita dimula bermulakan niat ihram tu. Kalau daripada Madinah, ialah di Dhul Hulaifah. Sekarang ni gelaran nama moden dia ialah Abyar Ali. Kalau yang daripada Malaysia, naik flight, dia akan berniat miqat di Qarnul Manazil. Bila flight tu melintasi Qarnul Manazil, pilot kalau naik Saudi Airlines apa semua, biasanya memang pilot akan beritahu kita akan lagi 15 minit kita akan melintasi miqat. Jadi kena alert lah benda tu. Announcement daripada pilot. Ataupun tugas daripada ketua rombongan untuk bagi tahu. Pasal tu kalau dah dekat-dekat nak sampai, jangan tidur mati. Anggaran dia lebih kurang setengah jam kot. Setengah jam sebelum landing di Jeddah. Kalau siapa-siapa nak pergi kan. Kalau yang turun di Jeddah, kemudian nak turun masuk Mekah, ihram tu, kalau yang perempuan, Mr. Kedah kata dia kan, tak ada apa. Yang lelaki ni, seelok-eloknya pakai sebelum naik flight. Sama ada tempat transit ataupun di KLIA. Bila sampai dah lebih kurang setengah jam sebelum landing, tengok dekat screen dekat depan seat tu, dia dah akan beritahu dah, niat dah kat situ. Itu untuk berniat ihram. Di dua tempat, Qarnul Manazil. Dan satu lagi, Qarnul Manazil ni juga, kalau daripada Taif. Kalau daripada Taif, salah satu dia punya miqat yang ada ialah di Qarnul Manazil. Saya kalau bawa jemaah saya, grup saya, memang saya suka daripada Madinah, saya pergi Taif dulu. Tidur satu malam, esoknya baru bermiqat di Qarnul Manazil pasal masjid tu lebih lapang, lebih selesa, orang pun tak ramai. Daripada situ nak ke Mekah dalam 2 jam je. Kalau daripada Bir Ali tu baru dekat 5 jam, 6 jam. Yang tu bergantung pada kreativiti rombongan masing-masing lah. Itu tu pulang. Yang lain, sorry. Miqat Yalam-Lam kita tak terlibat. Miqat Juhfah pun kita tak terlibat. Ada orang nak pergi situ, tak adalah. Zatul Irqin pun tak terlibat. Ni. Kalau kita naik flight, memang kita akan lalu sini. Sini, dia akan pergi ke Jeddah dulu. Dia lintas. Pergi Jeddah. Kalau kita daripada Madinah, dia akan sampai sini dulu. Kalau daripada Taif pun, dia akan lalu sini. Tengok je lah kan, betul kan? Bukan nak faham pun. Baik, adab bermusafir. Ini adabnya, mestilah pertama berdoa ketika meninggalkan rumah. Doa ni bukan masa nak pergi umrah saja. Kita nak keluar kerja, kita nak keluar rumah pergi apa nama urusan harian kita pun, bacalah doa ni. Tentang boleh ambil doa ni. Allahumma inni, Allahumma a'udzubika an udhilla, an adilla au udalla, an azilla au uzalla, au adlima au udlama, au ujahala au yujaha, an ajahala au yujahala alayya. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada menyesatkan atau disesatkan, daripada tergelincir ataupun daripada menggelincirkan atau tergelincir, daripada menzalimi atau dizalimi, daripada membodohkan atau diperbodohkan. Itu doa tu. Keluar rumah, baca doa ni. Kemudian, yang ni juga ialah doa untuk family. Doa untuk family ni, doalah kepada Allah Ta'ala, sebut kepada ahli keluarga pun boleh. Ataupun cara baru sekarang orang buat ialah dengan update status di Facebook. Bolehlah juga nak macam mana kan? Itu perkembangan moden. Astaudi'ukallah alladhi la tadhi'u wa da'i'uhu. Itu nak beritahu anak-anak yang kita tinggalkan, mak ayah sebagainya. Tambahkanlah mak yang kita tinggalkan, jangan dengan anak kita sekali. Yalah kan, suami isteri pergi umrah, anak kena hantar kat mak kan? Jadi doa lah yang tu.
senang mak nak jaga cucu. Lepas tu, astaudi'ullaha dinakum wa amanatakum wa khawatima a'malikum. Ini maksud apa ni? Aku tinggalkan engkau kepada Allah Ta'ala, berada di bawah pemeliharaan Allah yang tidak hilang simpanannya. Kan wadi'ah kan? Kan wadi'ah kan? Saving. Yang tu. Aku tinggalkan engkau di bawah pemeliharaan Allah Ta'ala pada agamamu, pada amanahmu dan pada penghujung amalanmu. Kemudian dilarang bawa anjing dan loceng. Ini tak dengan kita. Siapa nak bawa anjing kan? Sunat bermusafir pada pagi hari Khamis. Yang ini tak adalah kan kita nak buat. Bergantung kepada penerbangan tuan-tuan lah. Berdoa menaiki kenderaan. Bagusnya kalau naik kapal terbang Saudi Airlines, memang pilot dia akan baca doa kan. Kalau pilot airline lain, mas ada juga. Nah, ini doa masa naik kapal ni dalam kapal terbang tu. Dia baca subhanallazi sakhkhara lana hadza wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kan kalau kita naik kereta kan tak sempat kita nak baca, anak-anak dah baca dulu. Kalau kapal terbang Melayu dia mungkin tergeliat lidah nak sebut kot. Kalau pilot tak baca, bacalah sendiri. Kalau pilot dah baca, aminkan je lah. Kan senang cerita. Doa ni siapa tak apa bila rujuk pada kanak-kanak tadika, taska apa lagi. Pasti Little Khalib. Tanya dia orang-orang hafal. Abang, takbir bila sampai tempat tinggi dan tasbih ketika turun yang ini kalau dalam kapal terbang tak adalah. Bila naik bas tu ada. Bila lalu tempat yang tinggi, takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila turun kita tasbih. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Ingat ke benda ni? Dah dalam kapal terbang tu tidur sepanjang jalan. Apa pun tak ada. Kalau kita sedap, kita buatlah kan. Kemudian melantik ketua. Yang ni kalau kata pergi DIY, pergi sendiri, lantiklah ketua. Kalau dah memang dalam grup, dalam package, selalunya dah ada ketua kumpulan dah. Dan berikutnya, wanita kena ada mahram. Melainkan kalau wanita yang sudah berusia, kemudian mempunyai kumpulan wanita yang dipercayai agamanya, maka itu dikira sebagai women's group. Mazhab Syafi'i, yang melonggarkan. Perempuan boleh pergi sekiranya aman perjalanan, aman daripada fitnah bersama dengan kumpulan perempuan yang dipercayai. Kalau sebahagian mazhab yang lain, dia agak ketat dalam bab ini. Kalau dari sudut kelulusan visa yang berusia 45 tahun dan ke atas. Syarat dia 45 tahun tu kena cukup bulan nak terbang tu mesti dah lepas 45. Pasal tu daripada sini ni banyak yang minta nak pergi tak boleh pergi. Pasal umurnya tak sampai 45. Muda-muda lagi. Kalau muda-muda lagi kena ada mahram. Mahramnya tak ada lagi pula. Kan? Don't play-play. Baik. Yang ni ialah perkara-perkara yang disunatkan sebelum memakai ihram. Mencukur bulu kemaluan, menipiskan misai, motong kuku. Kuku ni mana kena potong. Tambah kalau musim haji. Kuku pasal kita panjang, kalau panjang nanti dia berhari-hari dalam ihram. Dah jadi apa pula nanti. Mencabut bulu ketiak, mandi, lepas mandi memakai wangi-wangian bagi lelaki pada badan dan pada rambut, bukan pada pakaian. Dan isu berwangi-wangi ni dia ada isu yang selalu diperbincangkan. Apakah item yang dikira sebagai berwangi-wangian? Jadi cara yang paling selamat sekali ialah avoid semua sekali. Tapi itu kalau dah pakai ihram. Kalau sebelum pakai ihram memang disunatkan untuk berwangi-wangian. Sampo ke, sabun mandi ke, perfume ke, deodoran ke untuk lelaki kan, semua sekali. Kalau yang perempuan tak termasuk yang ni. Dan sekarang ni untuk mengelakkan daripada kekeliruan isu wangi tak wangi,
sangat banyak produk dalam berbagai-bagai jenama di dalam dan di luar negara. Deodorant tanpa pewangi, sabun tanpa pewangi, syampu tanpa wangi, perfume tanpa wangi je tak ada. Mana boleh perfume tanpa wangi? Baik, tak payah pakai kan? Jadi yang tu memang ada. Kalau siapa-siapa gaji ni boleh search dalam internet, akan banyak-banyak produk tu. Kalau susah, kalau pergi di Mekah tu, pergi kat Ben Daud tu, Ben Daud kan, pasar raya Ben Daud tu, macam-macam produk ada yang tanpa bau. Nak mengelakkan isu berwangi-wangian ni. Baik, lepas tu disunatkan memakai kain ihram yang terdiri daripada dua helai. Ini untuk lelaki. Oh, larangan ini apa yang tertinggal? Larangan untuk perempuan. Perempuan dilarang di dalam ihram. Sorry, ini ialah sunatan. Yang sunat, yang larangan kita akan sebut. Sorry. Dan kemudian disunatkan memakai kain ihram yang afdal berwarna putih. Kalau putih tak ada, warna apa-apa yang ada pun tak apa. Selain di sarung, bukan sarung tu, dia diikat. Kalau sarung kan kita pakai macam tu kan? Sarung tak boleh. Yang tu dipanggil izar, kemudian ridak. Perempuan pakai apa saja yang menutup aurat yang bersesuaian, tengok. Take note, tidak menutup muka dan tidak menutup tangan. Maksudnya ialah daripada pergelangan tangan ni, tutup semua. Itu tak boleh. Tutup yang ni tak boleh, tutup macam ni pun tak boleh. Dia biarkan pergelangan tangan ni, dia biarkan terbuka. Yang bawah ni kan ada hand sock kan? Hand sock boleh pakai dekat ni. Kalau ada hand sock yang ada tali tu, takat tali boleh tutup kan? Jangan tutup banyak. Dia tarik sikit je boleh lah. Kan? Canggih sangat pun. Dulu-dulu tak ada benda tu. Baik, amalan yang boleh dilakukan ketika menjelang penerbangan, tak ada bergantung kepada baca Quran semula kan? Tak ada apa. Okey. Yang ni izar dia. Dan ini dipanggil ridak. Dia kena tutup lah kan? Dia nggak boleh terbuka. Yang terbuka tu hanya ketika tawaf sahaja. Lain daripada tawaf, dia kena tutup balik. Boleh ingat? Ini tutup bahu ni boleh dikatakan dalam sepanjang masa dalam ihram. Kita tutup. Caralah seni dia, kena ikat selip belakang apa semua. InsyaAllah tak tercabut. Kalau untuk tawaf, barulah kita dedahkan bahu sebelah kanan. Letak ikat di belah ketiak, tarik ke belakang, maknanya terdedah. Hanya ketika tawaf. Habis tawaf, buka balik, pakai tutup balik bahu untuk solat dua rakaat tawaf. Kerana ada orang dia abaikan tajuk tu bila dia nak solat, dah susah kan. Dia biar terbuka dan dia solat hanya pakai yang bawah, yang atas dia tak pakai. Itu ada larangan Nabi SAW kepada lelaki. Solat tanpa menutupi bahu. Kerana arahan Nabi ialah jangan solat tanpa menutup salah satu bahu. Jadi ikut mana pun, kita kena pakai. Kalau kata terlupa tadi tu pun tak apalah, sebelah je kan. Sebelah lagi dah tutup. Tapi jangan sampai terbuka dua-dua. Maknanya kata kalau macam di rumah kita pun, solat dengan pakai kain pelekat, tarik sampai dada, yang tu termasuk dalam larangan Nabi SAW. Baik. Apa dia punya rukun? Yang pertama niat. Niat dia kat mana? Niat dalam hati. Dalam hati kita niatnya, tetapi Nabi SAW melafazkan antara beberapa amalan yang Nabi melafazkan niatnya ialah haji dan umrah. Kalau untuk umrah, lafaznya ialah labbaika umratan. Labbaikallahumma umratan pun boleh. Labbaika maksudnya aku sahut panggilanmu ya Allah untuk melakukan umrah. Kalau orang nak buat haji, dia buat labbaikallahumma hajjan. Kalau yang nak buat inilah untuk haji, qiran, umratan wa hajjan. Perkataan dia labbaika. Habis tu yang orang hafal nawaitu, apa dah? Nawaitu sawma ghadin. Nawaitu apa? Nawaitul umrata wa ahramtu biha. Payah nak sebut. Lillahi ta'ala. Tak payahlah berbelit-belit lidah. Sebut yang ni saja dan dalam keadaan sedar, penuh kesedaran, tahu nak buat umrah, maka itulah niatnya.
Bila dah sebut yang ni, makna automatik. Bila kita sedar yang kita nak buat dan kita tahu makna dia, kita sahut panggilan Allah Ta'ala untuk buat umrah, maka itulah niatnya. Bila masa Allah panggil kita, buka Quran, Allah Ta'ala perintahkan Nabi, wa'adzin finnas, dan serukan manusia. Jadi itu adalah panggilan Allah Ta'ala untuk kita buat haji dan buat umrah. Bila kita sebut yang tu dengan penuh perasaan kita, yang kita sedang menyahut panggilan Allah Ta'ala, baru akan datang rasa syukur kepada Allah kerana diberikan keupayaan untuk pergi. Di saat ramai lagi orang yang tak mampu nak pergi. Tak mampu tu macam-macam. Tak mampu duit, tak mampu tenaga. Duit ada, masa lapang, dah pencin tapi tak boleh pergi pasal dah bedridden, terbaring, tak katil. Netik air mata tengok kat, dekat TV kan orang pergi umrah, petawaf semua tu tak boleh nak pergi. Tapi kadang-kadang kita tiba-tiba dapat pergi. Duk tak duk, tiba-tiba ada orang ajak, jom kita pergi, tak cukup duit, jom tak apa. Saya ada orang kata dia nak sponsor pergi, dapat pergi. Jadi bila kita dapat pergi tu, bila sampai dekat miqat tu, kita sebut labbaikallahumma umratan, ya Allah aku sahut panggilanmu, aku nak buat umrah. Betul-betul dengan perasaan itu, kita pun bertalbiyah kepada Allah Ta'ala, barulah datang perasaan kita. Dia bukan sekadar talbiyah, kosong, nasyid macam tu saja. Tetapi kita sedang menyahut panggilan Allah Ta'ala, kita nak kena buat ibadah. Ha, baik. Baik. Sunat berihram selepas solat. Poin dia. Selepas solat. Maksudnya sunat berniat ihram selepas solat. Sama ada kita nak pakai ihram dulu ke, kita nak solat dulu ke, tak apa. Isunya apa di sini? Ia kerana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis haji perpisahan, hadis daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, ialah Nabi solat 2 rakaat dan Nabi berihram, lepas tu Nabi solat 2 rakaat. Hadis tu ada yang tu, hadis riwayat Al-Bukhari. Jadi ulama hadis bincang yang Nabi solat 2 rakaat tu apa? Sebahagian ulama kata itulah yang dinamakan solat sunat ihram. Tetapi kebanyakan ulama hadis kata yang Nabi buat itu ialah solat zuhur. Bila Nabi sampai di Dhul Hulaifah tu, orang sedang solat fardu, jadi Nabi pun solat qasar di situ. Pasal tu 2 rakaat. Ha, jadi apa poin dia? Yang disepakati oleh semua ulama ialah lepas Nabi pakai ihram, Nabi solat 2 rakaat. Yang tu sepakat. Tapi yang para ulama berbeza pandangan ialah solat itu solat apa? Sebahagian kata itu namanya solat sunat ihram. Tapi ulama hadis pula kata solat yang ada yang Nabi buat tu bukan solat sunat ihram, tetapi itu ialah solat fardu. Baik. Kalau kita pilih pandangan yang pertama, maknanya lepas kita mandi, berwangi wangian tadi untuk yang lelaki, pakai ihram, bila sampai dekat miqat tu, kita turunlah ke masjid, solatlah sunat ihram. Selesai cerita. Balik semua, naik bas, bersiaplah untuk bertolak talbiyah semua kan. Kalau kita pilih pandangan yang lebih kuat lagi, iaitu yang Nabi buat tu ialah solat sunat solat fardu, maknanya bila kita dah pakai ihram, katalah pakai ihram di hotel ke ataupun di masjid di Bir Ali tu, lepas tu waktu solat, kita dah solat dah. Kita dah solat awal-awal lah kat Madinah tadi. Zuhur dah semayang, asar pun dah semayang, maghrib dengan isyak tak sampai waktu lagi. Maka ketika itu tak adalah keperluan untuk solat. Pasal Nabi solat fardu. Dan kita pun dah solat fardu sebelum daripada tu kan. Jadi kalau tuan-tuan yakin yang itu, tak payahlah solat. Naik semula ke bas, tunggulah untuk bergerak. Ha, itu dua pilihan. Ataupun ada satu lagi pilihan yang ketiga, iaitu kalau dah siap pakai ihram di hotel di Madinah tu, bila naik bas sampai dekat Bir Ali tu, tunggu saja dalam bas tu kan. Kalau kata-kata ini solat fardu kita dah buat, tunggu je dalam bas, orang lain nak pergi toilet ke apa ke suka tidak. Kan, tuan-tuan tunggu, kemudian ready untuk talbiyah, niat tadi dan talbiyah. Tapi kalau rasa macam nak turun ke toilet lah, nak ambil wuduk lah, bila kita ambil wuduk, kita ada
sembahyang sunat wuduk. Masuk masjid, sembahyang sunat dua rakaat. Ataupun nak merasa, orang kita kan dia suka nak rasa. Tak pernah merasa lagi sembahyang kat masjid ni. Nak rasa sekali. So, apa salahnya? Masuk masjid, ada sembahyang apa? Tahiyatul masjid. Sembahyang dua rakaat. Selesai yang tu, naik semula, bas. Jadi, kalau kita buat cara yang ketiga ni, maknanya, kita dah ihram, kita sembahyang. Sembahyang pasal Nabi solat. Tapi sembahyang kita tu bukan sembahyang sunat ihram pasal yang tu tu pandangan yang lebih kuat tak ada. Kita sembahyang sunat yang ada dalam hadis. Sembahyang sunat wuduk, sembahyang tahiyatul masjid. Jadi kita dapat mengimbangkan dua pandangan ni. Boleh tak? Boleh faham kan? Ha, itu cara dia kalau tak salah gaduh-gaduh, kita pilih salah tu. Kemudian yang ini ni cerita tentang niat bersyarat. Niat bersyarat ini dia bukan amalan semua orang. Hanya kes-kes tertentu dan ada kebimbangan tidak dapat melaksanakan ibadat umrah ataupun hajinya sebelum dia balik semula ke negerinya, barulah orang tu boleh berniat. Kalau saja-saja macam tu, ia bukan suatu sunnah lah. Pasal dalam ramai-ramai ratus ribu sahabat Nabi tu, bukan semua ada niat macam ini. Ini hanya untuk orang yang ada keuzuran ataupun sebilangan ulama kata macam haji mungkin tempoh dia panjang kan. Umrah ni kalau kata miss nak kena balik tak buat pula kan. Ha, jadi untuk wanita-wanita yang bimbang haid dan sebagainya, dia boleh niat bersyarat. Macam mana nak buat tu? Yang pertama sekali, pilihan yang luar daripada yang ni ialah makan ubat. Makan ubat lah kan? Tapi bukanlah suka-suka hati sendiri makan ubat. Ambillah panduan daripada doktor ke, farmasis ke. Bukan ustaz punya panduan. Kalau kadang kalau kata-kata ikut cakap ustaz, benda tu bukan bidang ustaz. Itu bidang perubatan. Minta pandangan dia. Kalau nasihat kata okey, okey. Kalau ada yang tak sesuai, tak usah buat. Satu tajuk. Kalau kata insist dia tak mau makan ubat ataupun nak teruskan macam nature, maka dia akan jadi kemungkinan yang ni. Bila tempoh 12 hari itu, takut sampai hari balik tak suci lagi untuk buat umrah kan. Macam mana kes dia? Kita ambil andaian kalau orang tu bertolak daripada Madinah. Daripada Madinah perempuan tu dah memang dalam haid. Kan, masa bertolak memang dalam haid, dia kira dalam kalender dia duduk di Mekah biasanya 7 hari. 6 malam 7 hari. Biasanya macam itulah. Kalau dalam anggaran sebelum bertolak balik Malaysia memang sempat untuk kering, sempat untuk kering kan? Maka dia niat daripada awal, daripada Madinah tu, niat ihram dia macam biasa, cuma tertakluklah pada dirinya segala larangan ihram dan dia tak boleh tawaf, dia tak boleh sa'i pasal masih belum suci. Katalah hari sampai, Isnin, orang semua buat umrah, dia relax, duduk di bilik, di hotel, tunggu je datang tu. Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, hari Sabtu, Ahad, Isnin nak tolak balik. Ahad, hari Sabtu, Ahad tu confirm clear, kering. Kalau confirm clear, kering, ajak suami tadi ni, ataupun family ke, abang ke, adik ke, bapak ke, tolong temankan. Ataupun kalau yang datang dengan kumpulan perempuan, nak tolong temankan untuk buat tawaf, lepas tu sa'i. Yang tolong teman tu bolehlah buat tawaf sunat kan. Cuma sa'i tu mana tak adalah sa'i sunat. Yang dia sorang-sorang lah sa'i. Yang lain temankan macam tu saja. Lepas selesai, habis tawaf, habis sa'i, tahlul. Selesai cerita. Itu kalau jadi macam itu. Kalau kata, macam mana eh? Dia 50-50. Rasa-rasa macam lepas, tapi takut tak lepas. Kan? Ada orang mungkin 6 hari, kadang-kadang 7 hari. Bila dia kira tu, hari nak bertolak tu baru keluar haid. Sempat ke tak sempat? Kalau sempat mungkin, kalau tak. Yang gini, kalau yang jenis macam itu, dia niat bersyarat. Niat bersyaratnya bukan mesti nak kena hafal macam ini. Dia boleh niat sendiri dalam hati dia. Sekiranya saya tidak suci lagi sehinggalah pada hari balik, maka pada ketika itulah saya bertahalul. Dia kena niat bertahalul tu dicadangkan sampai hari last. Kalau awal-awal lagi dia dah niat bertahalul, maknanya sampai-sampai Mekah tak suci, tak tertahalul. Dia memang di situlah bermulanya dia.
Jadi dia maknanya orang macam tu dia dapat pahala niat je lah kan. Dia dapat niat daripada Malaysia, niat nak buat umrah tapi dia tak boleh buat. Kadang-kadang ada orang dia tak apa asal dah niat. Ada orang dia rasa tak puas kan. Tak tawaf, tak sa'i. Bukan kata perempuan je. Aisyah tu pun tak puas hati. Orang lain semua buat tawaf, sa'i dia tak buat. Jadi tu yang dia minta izin kat Nabi nak pergi buat. Kan? Ha, baik. Jadi itu secara yang kedua, dia kena niat bersyarat iaitu kalau dia rasa 50-50 takut tak sempat, niatkan kalau sampai hari nak balik tu tak kering juga, tak sempat nak suci, waktu itulah dia bertahalul. Ha, jadi tidak ada kena dam apa-apa, cuma dalam tempoh dia duduk situ, dia duduk dalam ihram. Ha, jadi kena jaga-jagalah dalam ihram, jangan larangan-larangan ihram tu jangan buat. Itu situasi yang berikutnya. Yang seterusnya ialah orang yang dia confirm memang tak sempat. Bila confirm memang tak sempat, maka dia kena redalah dengan ketentuan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dia dapat pahala penuh umrah tu, walaupun dia tak tawaf, walaupun dia tak sa'i, pasal haid tu bukan pilihan dia, itulah ketentuan nature daripada Allah Ta'ala, bukan dia buat maksiat. Jadi yang tu insyaAllah full mark pun dia dapat, walaupun dia tak tawaf, walaupun dia tak sa'i. Niat saja. Pergi Mekah, tiba-tiba kering. Dalam tempoh 7 hari duduk situ, hari yang kelima, keenam kering. Tunggu cukup 24 jam, tak ada apa-apa dah. Memang cukup tanda dah memang kering. Tapi tak niat ihram. Ha, ya? Ha, kalau yang macam tu, dia kena keluar. Dia boleh keluar pergi ke Tanaim, yang Aisyah tadi. Atau dia ikut seorang ziarah, dia pergi niat di Ja'ranah pun boleh. Ataupun kadang-kadang ada ziarah sampai ke Hudaibiyah. Ha, niat ke Hudaibiyah pun tak apa. Boleh macam itu. Boleh, boleh dapat gambaran tu kan? Ha, jadi itu suasananya. Adalah fleksibel dia. Dia taklah stick satu keadaan. Tengok keadaan macam mana, kita sesuaikan dengan dengan condition dia. Ya. Yes. So it takes like saya more than 8 jam pun dah boleh masuk. Betul. Sampai kita tak, kita was-was dengan pakaian kita nanti sendiri. Selalunya memang kalau kalau orang kata kita pun cakap agent dia suruh ni atas sendiri. Kalau kita tukar pakaian sebab kita tak pasti najis tu macam mana kalau wanita. Saya ke nak kena bersihkan pakaian yang sama yang kita dah. Tak ada masalah. Salin pakaian tidak menjadi masalah. Tak ada masalah. Yes. Aha. Ya, tidak. Even kalau lelaki pun, kalau lah kata dia nak salin ihram, boleh juga. Itu yang pakai ambil dua pasang tu. Dua pasang tu space banyak lah, sikit dalam beg tu pasal dia tebal kan. Kalau dan sebenarnya ada satu lagi isu yang penting dalam bermusafir ini ialah jangan was-was. Was-was tu memang kena buang campak. Daripada kapal terbang tu campak buang ke bawah. Dia tak naik dah. Kalau was-was jangan pergi mana. Duduklah kat sini. Orang bermusafir mesti dia kena lalu macam-macam. Ya. Dia kalau tak kotor pun dah macam-macam bau dah ada kan. Dok rasa kan. Boleh tukar. Tukar pakai tak ada masalah. Even kalau Nabi SAW dalam hadisnya, Nabi bila sampai di Mekah, sebelum masuk border, Nabi akan berhenti, Nabi mandi dulu. Mandi sebelum masuk Mekah. Itu sunat. Cumanya untuk kita memang kita tak boleh buat pasal tak ada port untuk kita berhenti. Bas takkan singgah sahaja untuk kita mandi. Tak ada. Jadi apa hikmah dia? Barangkali ialah perjalanan kan? Dengan habuk, dengan apa semua. Nabi mandi nak masuk Mekah. Kita kita tak boleh mandi masuk Mekah. Saya selalu cadang kalau jemaah saya, saya kata kita memang tak dapat buat yang sunat tu, yang Nabi buat tu. Tapi kalau kita rasa tak selesa, masuk hotel, lepas check-in, saya memang bagi masa 1 jam. Masuk toilet, nak mandi, mandilah. Cuma jaga-jaga tentang berwangi-wangian tu je. Pasal kalau ada orang dia memang dah biasa kan, bila dia masuk, dia mandi, dia akan pakai toilet tu nanti dengan dia punya shampoo memang sangat wangi. Ha, kita bimbang nanti kalau kita pakai, bila kita dah jirus pun memang dia tak hilang. Kan ada jenis-jenis macam tu kan. Jadi saya rasa yang tu lebih baik kita, kita abai. Kita kalau mandi, mandi tak payah pakai sabun yang wangi tu, ataupun pakailah sabun yang
tidak berbau wangi tadi. Untuk sekadar bersihkan badan, bukan untuk berwangi-wangian, kan? Satu lagi yang habit dia ialah ada orang bila lepas dia mandi, dia tawul kan, lelaki dia tawul, dia suka spray badan. Perempuan pun sama kan. Jadi dia punya kebiasaan tu nak kena jaga, hati-hati. Kita nak segarkan badan dengan mandi tu, tapi jangan sampai terlanggar larangan ihram tadi yang pergi spray-spray itu. Kalau dah terspray, segera cepat-cepat bersihkan. Itu nak kena jaga-jaga. Jadi isu tadi, tukar pakaian pun tak apa, mandi pun tak apa, jangan berwangi-wangian. Tak apa. Boleh, bahkan sangat dituntutkan. Dah duduk lambat dalam flight tu 8 jam, 9 jam, takkan tak usuk gigi. Boleh. Tak apa. Colgate boleh, doktor apa, doktor gigi apa boleh. Semua boleh. Ada lagi? Wipe dia tu. Wipe tu kalau saya memang cuba elakkan lah. Kalau nak pakai, pakai wipe yang tak wangi. Tapi Kementerian Haji pun dia bagi wipe yang wangi tau. Tu saya bawa balik je, pakai dekat Malaysia. Bila walaupun orang kata isu, dia ada pentafsiran. Ada ulama kata itu bukan nak berwangi, itu nak bersihkan tangan apa semua, tapi lekat bau dia kan. Jadi kita avoid lah benda tu, elakkan daripada nanti macam-macam bagi yang wangi. Tapi kalau terpakai, pakailah. Nak elakkan bau kari kat tangan tu. Bau kari berapa? Bau nasi mandi, bau daging unta. Baik, kemudian disunatkan untuk bertalbiah. Lepas duduk dah dalam bas apa semua, labbaikallahumma umratan. Selalunya apa nama ketua kumpulan kulit dagang beritahu tuan-tuan, niat ihram sekarang, labbaikallahumma umrah, kita nak bergerak. Jangan dah bergerak sampai 15 minit. Ustaz, bila kita nak niat? Alamak leci, betul lah yang tu. Dah masa orang talbiah tu, niatlah awal-awal. Kan? Lepas tu disunatkan bertalbiah. Talbiah ni sunatnya start daripada mula ihram tu, kita niat ihram di Zulhulaifah, sampailah sebelum memulakan tawaf. Itu sunatnya bertalbiah. Bayangkan kalau daripada Madinah tu, daripada Bir Ali 6 jam, 6 jam itulah sebenarnya disunatkan talbiah. Larat nak buat. Ganti-ganti, berhenti. Berhenti, pergi makan, pergi toilet, naik bas, sambung balik. Kalau yang larat, kalau tak larat, pelan-pelan tak apa. Dalam hadis Jabir menceritakan, dengar suara wanita-wanita Aisyah dan sebagainya, juga melafazkan talbiah. Maknanya perempuan juga melafazkan talbiah dengan mengeluarkan suara, tapi tak angkat tinggi macam lelaki lah. Jangan bagi perempuan jadi tekong pula talbiah. Ada kawan itu, dia cerita musim haji tahun bila dia pergi. Tak, macam mana perempuan pegang mikrofon dekat dalam bas talbiah. Oh, seronok reba tu. Dengar perempuan talbiah. Jadi perempuan tak, yang kalau nak mengepalai talbiah tu biar lelaki lah. Kalau tak sama seragam pun, masing-masing pun tak apa. Kan? Apa lafaz talbiah? Labbaik Allahumma labbaik, labbaika la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Maksud dia, labbaika tadi ialah aku sahut panggilanmu. Labbaika ialah seruan daripada pihak yang tinggi kepada pihak yang lebih rendah. Allah Ta'ala memanggil kita, kita jawab panggilan Allah Ta'ala. Pasal tu kita kata, labbaikallahumma. Ya Allah, aku sahut panggilanmu, aku sahut panggilanmu, ya Allah. Yang tu. Labbaika la syarikalak. Aku sahut panggilanmu yang tidak ada sekutu bagimu. Maknanya, lafaz ini ialah lafaz tauhid, lafaz ikhlas, yang kita bila kita talbiah bukan nak tunjuk-tunjuk ke orang. Bila kita buat haji, bila kita buat umrah, bukan habuan balik sekolah, balik universiti, balik kerja, balik kampung nak cerita ke orang, baru balik haji, baru balik umrah. Kita bukan nak mensyirikkan Allah Ta'ala. Kita nak mentauhidkan Allah Ta'ala dengan ibadat ini. Jangan sampai terpesung niat. Oh, nanti aku pergi, nanti orang balik dah kata, hebat dah sekian ni dah pergi umrah, dah pergi haji, muda-muda lagi dah pergi, dah update status awal-awal lagi pula. Kalau terlepas pula, ada pula apa nama memori pula Facebook kan. Oh, kita kata, alhamdulillah, tahun lepas saya dah pergi. Oh, dah pergi haji dah. Yang tu semua tu membahayakan kesihatan niat kita. Jadi, bukan nak kata orang, semua orang macam itu, tapi
bila kita talbiyah labbaika la syarika lak, maknanya aku sahut panggilanmu ya Allah, tidak ada sekutu bagimu, betul-betul ibadat ini ialah kerana Allah, bukan kerana makhluk, bukan kita nak mensyirikkan Allah Taala. Itu nilai ikhlasnya di situ. Kemudian innal hamda, sesungguhnya segala pujian, wan ni'mata laka, dan segala nikmat untukmu, wal mulku, dan kerajaan itu, la syarika lak, tidak ada sekutu bagimu. Apa maksud kata itu? Innal hamda, segala pujian. Orang kan puji. Bagus dah pergi haji. Tambah kalau yang muda-muda. Muda-muda lagi dah pergi haji, bagusnya. Kita akan dengar pujian tu. Kita akan dengar pujian satu, dan kita mengharapkan pujian tu. Kita mengharapkan pujian itu. Dan pujian-pujian yang kita nanti-nantikan itu akan merobek dan mencari keikhlasan kita. Rugi habis dik banyak-banyak. Tapi cacat keikhlasannya. Kita nak gadaikan sesuatu yang sangat berharga hanya nak dengan pujian orang tentang, bagus dia ni, dah pergi haji, dah pergi umrah, dah sebagainya, banyak duit dia, orang hebat. Jaga baik-baik. Wan ni'mata, dan nikmat. Pakej berapa ribu ni pergi haji? Pakej 90 ribu. Dengan penuh bangga je kita kata, pakej 90. Saya sebenarnya nak pergi 120, 120 dah penuh. 90 pun boleh lah. Cara sebut tu. Ha. Iya. Kadang-kadang ada orang ada macam itu. Kalau orang macam saya, saya kena sebut X sikit tu pasal saya pengendali nak kempen kat orang. Itu panggil advertisement. Marketing kan? Dia lainlah sikit. Tapi kalau untuk sebagai seorang jemaah yang pergi, bahaya sebenarnya benda-benda yang macam itu. Dan bila kita tak sedar nikmat itu datang daripada Allah Ta'ala, kita rasa dengan duit yang kita dah bayar tu kita boleh memiliki dunia. Sampai kan nak pergi beli air tebu bawah tepi hotel tu pun minta. Minta kat mutawif, student-student duduk di Mekah, student di Madinah, ni ustaz nak duit tolong belikan saya air. Ada makcik seorang nak cerita dulu. Please ustaz, dia kata, give me orange juice, dia kata. Ais tau, sejuk, kalau tak sejuk air tak mau. Si pegang duit macam tu, kibah bagi kat ustaz tu. Kawan tu duduk Mekah dah 30 tahun dah. Dengan gaya. Gaya Mak Datin, bukan Mak Datin pun. Gaya tu bukan salah Datin, salah mak. Mudah-mudahan janganlah. Tapi sebenarnya itu sebahagian daripada ujian itu. Takut terserlah perangai sebenar. Itu yang awal-awal tadi kena bertaubat tu. Kalau tidak, dia akan jadi macam tu. Yang jenis bosi, yang jenis pongoh, yang jenis suka komplain. Bangkit pukul 3 pagi, ketuk pintu kawan dalam toilet, cepat dia nak masuk. Janganlah macam tu kan. Ada orang dia jenis macam tu. Dia kira kalau toilet, kena dia masuk dulu. Kalau siapa-siapa masuk dulu toilet, jenuh. Sehari dia syarah. Jadi macam makcik ni kan. Jadi ujian Allah Ta'ala bagi. Satu, bila kita talbiyah, kita nikmat ni Allah yang bagi. Kalau kita kaya raya sekalipun, ada 20 juta dalam bank kita pun, itu Allah Ta'ala yang punya. Bukan kita punya untuk kita boleh mengarah-arahkan orang sesuka hati kita macam tu. Kadang-kadang beg kita tu pun, tengok je tu, beg tu harapkan orang tolong angkat. Tak, memang sebenarnya adalah petugas porter hotel tu angkat. Tak payahlah kita nak sibuk-sibuk. Tapi kadang-kadang tu dengan gaya penuh gaya tu, cara gaya tu, letak tangan pinggang macam tu, nak suruh ustaz tu tolong angkat. Kalau dah memang sungguh tak larat, kan, nak kena berpimpin, yang tu tak ada masalah. Tapi benda tu sebenarnya kita boleh tahu kan, ekspresi muka, memek muka, apalagi body language dia, gaya bahasa tu kita boleh tahu. Dia sedar ke tak sedar, nikmat tu siapa punya. Jadi bila kita melafazkan tu, sebenarnya kita kena sedar duit yang kita keluar adalah milik Allah Ta'ala. Jadi jangan melampau-lampau merasakan pemilikan harta tu untuk kita. Allah Ta'ala punya. Dan bukan tekat tu saja. Wal mulk, kerajaan. Masa kita dah start naik kapal terbang ni, tanggalkan segala darjah kebesaran dan gelaran tu duduk kat Malaysia. Boleh tak banyak tu? Time kita tak ada apa-apa, kita kata okey, senang. Bagi orang yang dah ada gelaran ni, susah nak tanggal benda tu. You know I'm siapa? You know I siapa? Dia macam tu lah. I Tan Sri, you know. Dia boleh pula, kerana dalam pasport tu pula nak kena mention tu.
dia airline satu. Kalau dalam pasport tak tulis dia punya gelaran, dia jangan harap dapat gelaran tu. Datuk ke apa kan. Dalam pasport kalau tak tulis, airline akan buat macam biasa je. Tapi kalau dia tulis, airline dia Malaysia lah. Dia sikit ada jaga. Betul tak? Betul. Asalnya macam tu. Saya ada kawan yang memang ahli politik. Dia nak minta airline untuk dia request. Tapi airline kata, dah lama tak tulis Datuk, mana kami nak tahu. Dalam pasport kan. Tapi bila kita melafazkan talbiah ini, kita kata kerajaan itu juga adalah milik Allah Ta'ala. Tanggalkan semua darjah kebesaran kita kat Malaysia. Di sana semua orang sama. Yalah, bezalah dari sudut pakej yang kita pilih. Kan? Tapi sebenarnya di sisi Allah Ta'ala yang dinilai ialah takwa kita. Amal keikhlasan kita kepada Allah Ta'ala. Itu yang lebih mulia. Pasal tu orang yang jual bawulu 40 tahun boleh himpun duit pergi haji dengan penuh tulus ikhlas. Barangkali itu yang lebih mudah untuk dapat mabrur berbanding orang yang boleh sekelip mata nak pergi bila-bila masa nak pergi haji. Bila kita tak sedar, falsafah di sebalik talbiah ini ialah untuk kita tanggalkan semua rasa sombong, takabur, bongkak, bangga diri, apa lagi? Harapkan pujian manusia. Letakkan semua itu ialah milik Allah Ta'ala. La syarikala, kita kata, tidak ada sekutu bagimu, ya Allah. Maknanya tak ada siapa share, tak ada sharing power pada kerajaan, pada nikmat, pada pujian. Itu semua hak mutlak Allah Ta'ala. Kita tak memiliki benda itu. Jadi, bila kita ada yang ni, kita bila tuan-tuan nak pergi bila-bila masa kan, bila talbiah tu cuba dapatkan penghayatan isi talbiah ini supaya bila kita pergi bukan sebagai hamba yang sombong tetapi hamba yang mengharapkan keridaan Allah Ta'ala. Yang Nabi sebut al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma, daripada umrah ke umrah adalah kafarah penghapus dosa antara keduanya. Itu yang kita nak. Tak padan kita nak tunggu pujian, nak rasa nikmat kebesaran kita, nak rasa kekuasaan kita tu untuk kita hilang pengampunan Allah Ta'ala. Kan rugi. Ha, baik. Larangan. Tak boleh gunting ataupun mencukur ketika dalam ihram. Dah lepas habis sa'i nanti memang kena buat. Tak boleh potong kuku. Jangan buat terkejut. Ada kes yang dalam bas dia lupa nak potong kuku sebelum tu kan. Bila kawan dia tegur, kuku panjang. Masa tu juga nak gigit kuku. Itu habit kan? Jangan buat. Kemudian tidak boleh berwangi-wangian pada tubuh atau pada kain ihram. Ini bagi lelaki. Perempuan memang tak adalah. Kemudian tidak boleh meminang, menikah dan menikahkan. Ini apa cerita ni? Ini kalau pergi haji, cerita dia lama tau. Meninggalkan. Kalau yang ada isteri pun, isteri duduk kat Malaysia lama tau. Macam-macam melintas benda ni. Jumpa yang nu, jumpa yang ni. Jumpa pun tawih yang bawa orang pergi raudhah pun teringat. Jadi pasal tu dia ada, dia punya larangan ni. Masa dalam rombongan tu kan, tak siapa-siapa, makcik tu bawa anak, bawa ada punya anak saudara apa semua. Tengok, teringat, nampak yang tu, lupa yang kat Malaysia. Jadi, benda-benda macam ni, memang ada dalam ihram. Jangan orang utara kata, jangan duduk terbiang. Melintas nak minang ke, nak menikah, menikah ataupun menikahkan. Sama juga kadang-kadang ayah tu, dia tengok bagus lah, mutawih-mutawih yang kat sana tu kan. Student-student ni bercernih, muka elok. Teringat nak jadi menantu. Nak pergi menikahkan pula. Nanti dulu. Kalau dalam ihram, tolong jadi wali menikahkan pun tak boleh. Bukan sekadar pengantinnya, bapaknya pun tak boleh. Yang ni menikahkan. Kalau meminang ni, ialah pasal satu rombongan ada berapa ramai lelaki. Yang bujang dan yang bujang tiga lagi. Yang perempuan seorang aja pakat berbuk nak meminang. Nanti dulu. Dalam ihram, tak boleh meminang. Seterusnya, yang ni untuk suami isteri, haji lah masalah banyak. Pasal dia lama kan duduk dalam ihram tu. Kalau umrah ni sekejap je bila nak tempat. Tak boleh berburu, yang ni kita tak terlibat. Tak boleh mencabut atau memotong tanaman yang ada di tanah suci. Jenis-jenis kalau bila berjalan kan suka jenis ambil ragas, ambil suka. Yang tu jangan buat lah benda tu. Yang kerja boleh memotong dan mencabut di tanaman ni ialah pekerja-pekerja general workers yang tolong angkat landscape. Itu je dia boleh buat kerja potong ni. Yang bagi lelaki, tidak boleh menutup kepala dengan sesuatu yang menyentuh kepala. Biasa kes ini ialah bila dia turun bas, angin kuat, sejuk kan. Ambil yang atas, tutup macam tu. Masuk toilet. Itu tak boleh. Ataupun masa dalam bas, aircon tu kuat. Aircon tu kuat, satu blow kan. Ataupun yang bagus lagi, dia menitik pula air tu.
Ambil apa nama kain ihram tu, tutup kali macam tu. Yang tu pun tak, tak boleh. Habis tu kalau jadi macam tu, nak buat macam mana? Kan ada langsir, kalau boleh lah. Langsir tu tutupkan aircon tu ataupun pindahlah tempat lain. Cari tempat duduk lain. Bagi lagi lelaki, tidak boleh memakai pakaian yang berjahit. Maksud pakaian berjahit ni ialah pakaian biasa kita. Kalau kata, ustaz saya ada selipar, selipar saya ada jahit, yang tu tak masuk. Lagi apa? Ada tali pinggang tu ada jahit tepi, tali pinggang tak termasuk. Yang ni dia masukkan pakaian berjahit ni, pakaian, baju kita, kain, sarung, seluar, seluar dalam, t-shirt, itu yang itu dia masukkan. Larangan khusus bagi perempuan, tak boleh menutup muka dan memakai sarung tangan. Yang ni. Yang dibolehkan memakai sandal, capal dan tali pinggang, itu dalam hadis riwayat daripada perbuatan Ibn Abbas, dia ambil digulung-gulung kain, diikat buat tali pinggang dia. Sandal dan capal ini dia sebut kasut dalam mazhab Syafi'i meletakkan dia kena nampak hujung kaki dan tumit. Dalam mazhab Hanafi dia agak longgar, itulah tutup hujung kaki itu pun tak apa, macam kasut krok tu kan. Kalau mazhab Hanafi dia benarkan, tapi jumhur ulama dia kira kena kerat, hujung kena buka, tumit kena buka. Bukan mesti nak kena nampak seluruh dah, tapi kena buka ujung, buka di bahagian belakang. Tengah ni bertutup macam selipar biasa kan. Yang tu tak apa. Ada kes dia tu bawa selipar, dia pakai kasut. Jadi naik flat pakai kasut kan. Kena buka. Melainkan kalau pasal dalam airport, mana ada mudarat apa. Jadi kena buka kasut tu segera. Kalau kata di luar ada benda tajam dan sebagainya yang terpaksa pakai kasut, itu cerita lain. Tapi dalam keadaan biasa, dia kena buka. Tak boleh pakai. Yang dibolehkan pakai sandal, capal. Okey, menukar dan mengganti. Menukar dan menggantikan kain ihram. Bagi lelaki dan bagi perempuan itu boleh. Mandi pun boleh. Dibolehkan mencium benda-benda wangi atau wangi-wangian walaupun dilarang memakainya. Takkan nak hidu-hidu tu boleh. Kadang-kadang orang sakit kepala dan sebagainya kan, dia nak kena ada bauan. Habis yang tu. Bernaung di bawah kemah, pokok, pakai payung. Sikat rambut boleh, garu kepala boleh. Garu-garu kepala, luruh. Yang tu bukan mencabut, kita garu. Yang tak boleh, kita memang cabut. Jadi, kalau duduk saja-saja, tak cabut boleh hidung kan? Cabut. Yang tu memang larangan. Dibolehkan berbekam. Ini walaupun terpaksa potong sikit, kita tak ada kes tu. Dibolehkan mencabut atau memotong kuku yang patah. In case tiba-tiba tengah jalan, kuku tu terpatah ke? Menyakitkan. Cabut yang patah tu tak apa. Ini maknanya kes-kes darurat lah. Baik, habis yang tu, larangan. Baru masuk cerita tawaf. Tawaf ni senang lah. Tawaf ni sangat senang sebenarnya. Pasal maksud tawaf ialah mengelilingi Kaabah sebanyak 7 pusingan. Bermula daripada penjuru Hajarul Aswad. Pusing. Sampai ke Hajarul Aswad balik. Mana kita buat satu pusingan. Kiri di Kaabah. Kanan menghala ke masjid. Pusing. Satu. Pusing. Dua. Pusing. Tiga. Sampailah 7. Itu tawaf. Baik. Jadi bila tiba di Masjidil Haram, hendaklah dipastikan telah pun berwuduk dan aurat tertutup sempurna. Pasal apa telah pun berwuduk, pasal terus boleh masuk untuk tawaf. Kalau tak ada wuduk, kenapa ambil pula wuduk kan? Itu cerita dia. Baik, disunatkan masuk masjid dengan kaki kanan dan baca doa masuk masjid. Doa ni bukan untuk masuk Masjidil Haram saja, masuk mana-mana masjid pun baca doa ni. A'udzu billahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitanir rajim. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Dia kena selawat kemudian baca yang ni. Ini sebenarnya ialah gabungan daripada dua hadis. Kita boleh baca yang bawah saja. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Lalu pergi masuk masjid baca yang tu kan. Kalau hafal yang tu pun tak apa. Kalau kita boleh baca yang atas saja pun tak apa. Ataupun baca yang dua-dua pun tak apa. Ini doanya. Masuk masjid kaki kanan baca doa. Selipar masuk dalam beg. Jangan tinggal tepi pintu. Ini bukan masjid bangsa maju. Masjid Sayyidina Uthman ke apa ke. Masjid Mu'ah ke. Boleh letak selipar tepi masjid kan. Sana kalau letak memang tak ada lah. Memang habis. Sebaik saja melihat Kaabah, dia bacakan doa Allahumma antas salam wa minkas salam fahayina rabbana bis salam. Ini dalam sebagian riwayat dan ada yang sebagian ulama yang tak iktiraf.
Baik, kemudian untuk lelaki diselempangkan dipanggil ittiba'. Ittiba' tadi maknanya kain itu daripada kita tutup, kita ambil yang kanan, masukkan di bawah ketiak untuk ikat di sini. Dedahkan bahu kanan. Ha, ceritanya ialah dedahkan bahu kanan, tutup bahu kiri. Itu dipanggil ittiba'. Baik, tidak ditunaikan solat tahiyatul masjid sebaik saja masuk Masjidil Haram. Pasal apa? Pasal kita nak tawaf. Lepas tawaf tu ada sembahyang sunat. Jadi sembahyang sunat lepas tawaf itulah yang menggantikan. Dia bukan tawaf ni. Bukan tawaf ganti. Tetapi solat sunat tawaf itu yang menggantikan solat tahiyatul masjid. Nota ni kena betulkan. Solat sunat tawaf selepas daripada tawaf. Dia ada dua rakaat. Solat itulah yang menggantikan tahiyatul masjid. Kalau kita masuk masjid pada waktu solat dan kita tak nak tawaf. Kalau macam itu, tahiyatul masjid lah. Kembali balik kepada asal, tahiyatul masjid. Tapi kalau kita masuk masjid, hari ini nak masuk pagi nak tawaf. Tak payah tahiyatul masjid, terus pergi tawaf. Tawaf habis tujuh pusingan, tak buat solat sunat tawaf, itu sudah cover tahiyatul masjid. Ataupun macam biasa lah kan, kalau kita masuk tengah waktu solat, kita pun solat. Itu pun sudah dikira terangkat ke apa nama tuntutan untuk solat tahiyatul masjid. Jadi itu ini itu panggil ittiba'. Cara nak bagi ikat tu bila pakai tali pinggang, hujung penjuru tu selitkan bawah tali pinggang. Insya-Allah dia kuat. Bila berada di posisi menghadap Hajarul Aswad, isyaratkan dengan tangan. Baik, cerita dia saya pun tak pastilah ada gambar tu. Ha ni. Gambar ni kan. Zaman dulu-dulu siapa sempat pergi zaman dulu ada line hitam di sini? Tak ada kan? Yang ini last kali dalam 2005 2006 kot. Lepas tu dia orang dah tutup padam lampu ni. Ah sorry, line hitam ni. Kalau tidak krem ni. Orang berhenti betul-betul atas line tu. Sekarang ni orang dia berhenti krem tu luas lah. Di sini lampu hijau. Kan bangunan kan? Ha, ini ni dia punya lining ni dia ada emas kan, benang emas panjang-panjang tu. Jadi kita tahu ini ialah rukun Yamani. Kalau hari-hari tertentu dia akan singkap, kita akan nampak bekas. Bekas dinding tu dia macam beluak sikit, ada lain sikit. Itu ini rukun Yamani. Sini ialah Hajarul Aswad. Makam Ibrahim, Hijr Ismail. Ini pancu emas. Tak ada apa-apa nak suruh mandi situ. Tak ada kesemuan. Sibuk nak mandi kat situ kan. Tak payah. Baik. Jadi bila sampai, turun-turun tu, sampai di tempat ini, disunatkan untuk menghadap ke Makam Abah. Nak menghadap betul ke, menghadap sengit sikit ke, pasal bergantung suasana ramai tu kan. Menghadap ke sana dan dia ada tiga bentuk, tiga pilihan yang dilakukan. Yang pertama, Nabi SAW akan pergi ke sini, Nabi kucup Hajarul Aswad. Sebelum memulakan tawaf. Tapi setakat-setakat pengalaman saya yang berbelah-belah kali pergi ni, tak ada hari nak boleh masuk macam tu. Kalau pergi tu, pakai tak tawaf dah. Tunggu dulu selesai ni kan. Itu kalau dapat. Belum kira bertarung lagi. Ada orang dia masuk-masuk, lepas tu nak keluar dah tak boleh. Masuk kepala dalam bekas tu, nak keluar tu, orang dah tekan. First time saya kena macam tu lah. Last kali saya pijak kat sini. Saya pijak, saya lompat keluar. Baru lepas. Masuk tu pun tak sengaja. Berdiri. Berdiri je. Orang tolak sana, tolak sini, tolak-tolak. Sampai depan. Sampai depan, terus masuk kepala. Lepas tu tak boleh keluar. Takut juga masa tu. First time. Masa tu muda lagi. Pijak dekat sini, saya pun lompat. Barulah saya boleh keluar. Ceritanya yang tu bukan masa nak tawaf. Kalau buat masa tu memang tak boleh tawaf. Jadi pilihan pertama memang agak sukar. Melainkan kalau tuan-tuan pergi lepas-lepas raya. Raya kedua, raya ketiga tu. Tapi sekarang pun dah ramai dah kedua, ketiga tu. Mungkin tiap-tiap pusingan boleh tawaf. Boleh-boleh cium Hajar Aswad. Pengarang nota ni, ustaz ni, dia pernah ada satu tahun tu, dia bawa jemaah. Jemaah tu sepatutnya balik 27 Ramadan. Tapi flight chartered masa tu ada masalah. Datang dengan flight besar, balik ke flight kecil. Jadi ada satu bas yang terkandas, tak boleh balik.
jemaah kat Malaysia, ni family kat Malaysia ni dah memang makin hamun dah. Apa nama travel agent tu kena. Yang ustaz ni dengan jemaah dia, yang dia bawa tu, ke company tu hantar balik ke Mekah, duduk balik hotel di Mekah, semua tanggung free, tak ada extra charges. Punyalah seronok 4 hari duduk kat Mekah tu, bulan Syawal, tiap-tiap pusingan boleh cium macam rasuat. Yang di Malaysia ni dah macam-macam nak report polis lah. Yang di sana happy je. Ha, jadi itu antara rezeki dia lah kan. Ha. Orang lain, ada orang dia dah balik dah, tapi tak sampai Malaysia juga, tekan dah kat Pakistan. Pakistan Airline Monggo, 4 hari juga, tak boleh balik. Ha, baik. Jadi pilihan pertama tak boleh. Pilihan yang kedua ialah yang dipanggil istilam. Itu istilah Islam yang disalah fahami. Istilam maksudnya ialah touch. Kita sentuh. Masukkan tangan dalam ruang ni, sentuh Hajarul Aswad tu. Itu istilam. Tangan kanan ke, tangan kiri ke, benda yang senang lah kan. Bila kita dah sentuh, barulah kita kucuk tangan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Itu istilam. Pilihan yang kedua. Itu boleh tak baik? Itu pun tak boleh nak masuk kepala. Ini penuh ni. Nak masuk tangan pun tak boleh. Eh? Kalau ada hari yang orang tiba-tiba beratur, jarang-jarang sekali lah berlaku benda tu. Beratur. Boleh beratur. Kadang dia bagi perempuan sini beratur. Boleh buat. Tapi kalau hari sampai untuk umrah tu, rasa-rasanya Hafiz memang tak boleh buat lah. Jadi kita ambil pilihan yang ketiga. Pilihan yang ketiga dipanggil isyarat. Ha. Yang tu di mana-mana saja kawasan ni. Bila berjalan sampai dekat sini, kita tengok belah sini kanan ni lampu hijau. Ini kita kira selari dengan penjuru ni. Agak-agak lah. Pandang ke kiblat begitu. Isyaratkan saja dengan tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian terus jalan. Nak kucuk tangan ke? Tak payah. Isyarat je. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pun jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan terus berjalan tanpa mengucuk tangan. Lepas tu kita jalan. Sini ni padat orang ni. Lalulah kawasan ni. Dan akan jumpalah beberapa makhluk nanti yang akan cuba solat di sini. Itu semua nak menggadai nyawa. Kalau kena pijak pada muka. Ini bukan tempat solat. Nak bila dah ramai-ramai, solat belakang lagi. Pusing. Pusingan tu sebenarnya, dia bukan, kata Allahyarham Syekh Muhammad Al-Mandili, dia kata dia bukan macam lembu kita tambat di tiang, ikat tali, dia mesti tepat pusingan bulat macam geometri tu. Bukan mesti macam tu, dah. Yang penting kiri tu ke arah kiblat, kanan ke sana. Kalau takat terlari sikit-sikit macam tu, dia tidak menjejaskan. Yang tak boleh jenis berjalan macam ni. Kan? Dia mengiring kan? Ataupun satu lagi yang akan jadi ialah ketua kumpulan ataupun mutawif, dia lupa di dalam ihram, nak perhati ahli kumpulan, dia berjalan sambil mengundur. Ha. Kondong-kondong nak perhatiin tengok kan, masih yang dia mengundur tu dia tak kira. Yang tu langkahan ketika mengundur itu dia tak dikira, dia kena buat lain. Kalau mungkin separuh, mungkinlah dia kena ekstra tambah satu pusingan lagi. Ya, itu jaga baik-baik. Kalau dengan family pun kan, bawa 5-6 orang kali adik-beradik, mak ayah ke siapa, bila berjalan tu, dia sebenarnya, jangan anggap semua orang nak kena sekali ikat mungkin dengan kita, jadi kereta api macam tu. Kan negeri-negeri orang buat kereta api kan, itu menyusahkan orang lain. Kita bimbang dia tak dapat pahala tapi jadi dosa. Jadi jalan masing-masing, saya suka gunakan istilah ibaratnya kita tenggelamkan diri kita, bukan dalam pusaran air, kita tak letak bangkit dah. Kita tenggelamkan diri kita dalam lautan manusia untuk berzikir kepada Allah Ta'ala. Hanyutkan diri betul-betul. Jalan tenang aja. Kalau ada kebetulan sama dengan pembimbing, samalah. Kalau terhanyut pun, semua pusing tempat yang sama. Nak lari mana? Jadi pusing je lah. Dan manusia ni kadang-kadang pelik juga. Dalam ramai-ramai tu ada elok keliling-keliling kan. Ada yang sesat tak jumpa-jumpa pun ada. Jadi kalau rasa first timer, dia takut, bagi elok rapat dengan jemaah yang lain supaya jangan hilang. Dan kalau terpisah pun jangan tinggal seorang. Biar berdua tak apa. Otak dua orang boleh bergabung. Kalau otak seorang dia jam macam tu je. Kan? Jadi bila berjalan tu, pusing. Pusingan ni. Bila sampai di Rukun Yamani, disunatkan untuk menyentuh. Kalau tak boleh sentuh, tak payah buat apa. Jalan je, macam biasa.
Dan di sini disunatkan membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ni. Yang ni je yang ada bacaan khusus. Yang lain tu bacalah apa-apa saja, doa, zikir. Dan kalau buku panduan doa tu pusingan pertama, kedua, ketiga dan sebagainya, itu sebenarnya asalnya ialah cadangan. Bukan mesti nak kena baca yang tu. Pasal apa orang cadangkan? Pasal bila pusing tu nanti kita akan khayal, kita lupa dah berapa pusingan. Bila kita baca doa tertentu, oh dah baca dah doa pertama, baca pula doa yang kedua kan. Sebenarnya itu tujuan asal. Bukanlah menetapkan pusingan pertama doa tu dah tak ada penetapan. Tidak ada penetapan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadi kita tak payah tetapkan. Kita buat ikut yang kita mampu, yang kita ingat, yang senang. Jangan sampai kita lupa berapa pusingan tawaf tu. Selesai kan? Baik. Bagi lelaki, tiga pusingan yang pertama itu disunatkan untuk berlari-lari anak. Tiga pusingan pertama disunatkan berlari-lari anak. Mana cepatlah kan? Kalau musim yang tak ramai memang cepat. Kalau musim ramai, gaya dah buat berletih lah tu. Cuma kena timbang juga kalaulah dia pergi mungkin berpasangan, ada isteri dia, bawa emak, bawa anak. Kalau lari mungkin tinggal, tak siapa nak jaga, kita bimbang macam tu mungkin hilang khusyuk dan sebagainya kan. Maka bolehlah kita skip sunnah yang tu pasal kita nak jaga mahram kita yang kita bawa tu. Kalau macam saya bawa, memang saya tak, mula-mula dulu memang yang datang dengan saya first time tu, saya tengok semua orang dah pernah ada pengalaman. So saya pun mana-mana yang geng lelaki ni, jom kita lari buat. Tapi lama-lama yang ikut tu makcik-makcik, orang yang tak pernah datang. Jadi ustaz mana ustaz kalau semua lari kan? Jadi saya pun terpaksa dah jalan tu. Saya kata okey, nanti nak tahu takut hilang ke, saya akan angkat tangan. Saya angkat beg, goyang. Makcik tu pula masa tak limat, tengok ustaz buat macam mana. Dia pun bila nampak saya angkat beg, dia pun angkat beg juga. Dah buat satu sunnah baru pula. Bukan maksud dia, saya angkat beg tu pasal supaya orang tengoklah di mana kita ada kan. Kadang-kadang orang bimbang, mana pergi ustaz ni? Padahal situ je. Baik, habislah semua sekali, tujuh pusingan. Setiap kali sampai dekat pusingan Hajar Aswad tadi, Allahu Akbar. Isyaratkan Allahu Akbar. Isyaratkan dia dengan Allahu Akbar. Yang ni tadi kan? Ada kat sini. Lintas je. Allahu Akbar, jalan. Allahu Akbar, jalan. Satu lagi orang tanya, boleh tak sambil berjalan sambil sentuh benda ni? Apa kerja nak lebih sentuh benda ni, saya tak tahulah. Apa faedahnya? Jauh tu bukan senang, ni penuh orang sini ni. Kalau kita sentuh pun tidak menjadi kesalahan sebenarnya. Cuma menyusahkan lah. Yang tak boleh, yang disebut dalam kitab-kitab sebagai tak boleh tu ialah dia pijak di atas sini. Ini dia panggil syazarwan. Pijak sambil bertawaf di sini. Pasal apa tak boleh? Pasal ini ialah sebahagian daripada Kaabah. Hukum. Tapi dari sudut akal manusia, siapa yang boleh berjalan sangat sengit macam ni? Memang tak logik pun. Semua orang duduk kat lantai ni. Jadi tak timbul isu ni. Ini cuma disebut dalam kitab. Tetapi secara praktikal tak ada orang buat. Pijak, ini nak berjalan mana ada. Ataupun yang nak cross ni, sebenarnya bukan senang nak cross. Penuh orang semayang sini ni. Kalau cross, maknanya kita miss satu petak. Pasal ini masih dikira dalam Kaabah. Kita kena buat di luar. Yang tu. Habis dah kan? Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabik wa tiba'i sunnati nabiyik wa yusalli ala nabi. Okey, yang ni je. Doanya Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabik wa tiba'a sunnati nabiyik. Ini ketika kita sentuh. Kalau boleh sentuh, kalau tak boleh sentuh tak adalah doa tu. Ketika berlari-lari anak, baca yang ini. Bagi pandangan sebahagian ulama, dia kata isnad yang sahih, Allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran wa sa'yan mashkura. Ini kalau tawaf ni tawaf qudum untuk haji. Dan tawaf berlari-lari anak ni hanya ketika kali pertama sampai. Maknanya untuk kalau yang umrah itulah kali pertama tu. Kalau yang buat haji tawaf qudum tu.
kalau dia buat tawaf sunat, kan, tawaf sunat tu lepas solat nak buat tawaf sebagainya, yang ni tak ada tau. Jangan berlari tiap-tiap kali tawaf pula. Saya masa taklimat ada tahu bila, saya lupa sebut yang tu. Ada satu orang pakcik daripada Shah Alam. Tiap-tiap kali tawaf dia berlari. Saya berhati, oh ini mesti silap ni. Dia berlari pasal dia sangka memang sunat untuk berlari pada tiga pusingan yang awal pada setiap jenis tawaf. Sebenarnya, hanya untuk tawaf yang kali pertama kita sampai di Mekah. Kalau buat umrah, umrah itulah. Ha, kalau yang buat haji, mungkin tawaf qudum. Ha, Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Baik. Kalau kita ragu-ragu tentang pusingan tawaf, kita boleh tanya kawan-kawan sebelah kita berapa pusingan, ataupun kita boleh setkan doa pada setiap pusingan tu kita nak baca apa, nak selawat, istighfar, tasbih, tahmid, doa untuk keluarga, doa untuk anak isteri, doa untuk kerjaya, doa untuk sihat, doa untuk apa lagi macam-macam kan. Macam-macam doa tu kita susunlah supaya kita ingat. Kalau saya suka letakkan jenis suka was-was, suka lupa kan. Saya suka letakkan selawat tu round ketiga. Maknanya bila biasanya orang nak akan lupa 3 dengan 4 tu. 3 dengan 4 atau 5 dengan 6. Jadi, oh selawat dah. Maknanya dah lepas 3 lah. Kita set dalam kepala sendiri. Bergantunglah masing-masing. Dan bila kita tawaf yang lain kali pula, kita tukar pula dia punya struktur, keduduk susunan tu. Ataupun ada orang digunakan tasbih yang 7 tu. Tasbih yang 7 ni bukan masalah apa. Pusing yang pertama, pusing, tarik. Masa yang kedua, tarik. Yang ketiga, lupa dah. Kita silap dah, betul? Kita tarik empat kan? Kadang kita was, dah tarik tak tarik, dah tarik tak tarik. Was-was lagi. Jadi kalau was-was boleh tanya kawan sebelah. Tanya kawan sebelah tu kan, suami isteri, berapa dah? 5. Suami dia kata, betul ke 5? Bukan 4 lah. Alamak, kita was-was. Tapi benda ni memang selalu jadi was-was ni. Jadi boleh bercakap, boleh bertanya. Kita ambil lah apa-apa. Kalau betul-betul sampai was-was, semua was-was tak tahu berapa, maka kita buat macam kita was-was bilangan rakaat solat, kita kira yang sikit, maknanya kita tambah satu lagi ya, ha, yang tu. Ha, bila wuduk terbatal maka tawaf juga terbatal. Tawaf pada petak tu maknanya contoh ya, kalau kita terbatal di sini, kita keluar ambil wuduk, kalau kadarnya tak lama, kita mula balik daripada petak yang ni, daripada pangkal ni, maknanya kita habiskan. Kalau dah 4 pusingan, pusingan nak masuk yang kelima ni, batal di sini. Kita keluar ambil wuduk, kita mulakan balik daripada sini. Ha, 5. Bagi cukup 5. Ha, kalau elok sampai sini je batal. Ha, tak dia bolehlah nak mula daripada tengah ni pun tak apa. Itu kalau tempoh kita meninggalkan tawaf ni kadar yang tidak panjang, tak lama. Setengah jam mungkin, dah sampai 2 jam, 3 jam tu bukan dia dah. Kalau yang tu dia kena mula daripada awal balik. Kalau dah terlampau lama, dia kena mula daripada awal. Mula-mula memanglah batal, sekejap batal kan. Nak ambil wuduk, bila dia jumpa tempat wuduk, dah sakit perut pula. Dah sakit perut, kena tunggu turn pula nak masuk bilik air tu. Lambat pula, dah lambat, macam-macam masalah. Ha, setengah jam, lepas apa, 2 jam. Ha, jadi kalau yang kes macam itu, dia kena mulakan balik daripada pusingan yang pertama. Ya. Selesai tawaf, kita solat di belakang makam Ibrahim. Solat di belakang makam Ibrahim ini, kita lalu tadi kat makam Ibrahim tu, kita baca wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla. Tuan-tuan tengok ayat 125 tu, baca ayat tu. Bila lalu kat kawasan tu, baca wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla. Di sini kita dah habis yang ketujuh kan. Habis yang ketujuh, orang lain dia akan terus cross terus macam itu. Itu akan menyusahkan orang lain. Kita ikut slow-slow, pelan-pelan, keluar sikit. Bila sampai dekat sini baca. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Lepas tu cari tempat untuk solat sunat tawaf. Jangan buat dekat sini. Ini tempat orang lalu. Dia akan jadi bahaya. Orang pijak, langgar habis semua sekali. Ada dulu, tahu bila yang saya pergi, orang kata jemaah Malaysia habis tawaf semayang di sini. Hebatnya dia semayang di sini. Rasa-rasa kena pijak dah tu. Jadi semayangnya di bawah ni, belah-belah sini. Dia ada tali perentang tu kan. Semayang lelaki perempuan di tempat tu. Itu dipanggil semayang sunat tawaf 2 rakaat. Kalau tak boleh solat dekat petak makam Ibrahim tu, mana-mana tempat pun tak apa. Naik ke atas pun boleh. Kalau siapa yang tawaf pakai skuter dekat tingkat 3 tu, ha, carilah petak yang sesuai, semayang.
Senang aja. Rakaat pertama baca Al-Fatihah, lepas tu surah Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat yang kedua lepas baca Fatihah, baca suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Semayang dua rakaat. Rukuk sujud samalah. Jadi puaskan hati. Semayang tu, ini ada setengah orang tu first time kan. Masa dia rukuk tu dia dah rasa menyerap dah darah dia. Lain macam ni tempat ni. Bukan yang first time, yang datang kerap pun akan jadi. Pasal bila semayang duduk dengan kehebatan apa nama Baitullah itu sendiri, bila kita rukuk, bila kita sujud tu, dia punya feel memang lain macamnya. Akan rasa itu yang senang untuk menitiskan air mata tu. Dengan tanda rasa kesyukuran, rasa tak sangka boleh pergi. Tambahkan malamnya haji kan, ada yang orang yang dia rasa macam tak boleh pergi dengan sakit lah apa semua, tiba-tiba sampai. Bila sampai tu, dia punya nikmat Allah Ta'ala saja tahu. Ada satu orang kawan tu, dia kerja apa eh? Dia rakam-rakam ni je lah kot, rakam kuliah. Tiba-tiba, ada orang nak sponsor dia pergi haji. Tak pernah terlintas dalam hidup dia untuk boleh pergi dalam tempoh tu. Mungkin dia kata nak pergi pun, mungkin 20 tahun lagi kot, nimpun duit. Tiba-tiba dapat pergi. Dia keluar-keluar daripada hotel tu, nampak je masjid tu, tengah-tengah jalan raya tu dia sujud. Sujud, syukur ke Allah Ta'ala. Dia pun siap wasat tu. Saya sujud Ustaz, dia kata. Tak boleh fikir, dia kata. Orang Pening, tak boleh fikir Ustaz. Macam mana boleh sampai? Tak boleh fikir macam mana boleh sampai. Itu yang Allah Ta'ala bagi. Ada orang ni tak ada salah. Ada orang dia memang susah tu. Jadi bila semayang sunat tawaf ni, memang best. Lepas semayang, pergilah cari tong zam-zam. Dulu-dulu orang cari telaga. Sekarang telaga dah tutup semua dah. Tepi-tepi jalan tu ada tong zam-zam. Ambil lah, minumlah air. Cool and not cool. Ada tempat tu. Minum air zam-zam dalam keadaan berdiri. Kalau duduk pun tak apa. Ini ulama ada berbeza pandangan. Air zam-zam ni, pasal ada hadis Nabi larang minum berdiri. Tetapi zam-zam ini, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, dia minum dalam keadaan berdiri. Dan dia kata Nabi minum berdiri. Jadi based on hadis itu menyebabkan sebahagian ulama kata minum air zam-zam berdiri. Jadi yang ni poin dia itulah. Lepas minum berdiri, minum, ambil sikit, lapkan di atas kepala. Tapi ada orang lepas habis tawaf dia tak boleh minum. Pasal apa? Bila kita berjalan letih, bila dia minum, mula fikir nak buang air kecil. Malas je nak pergi keluar, pergi toilet, patah balik. Jadi duduk kira dia maintain je. Orang kata duduk pedul, jangan sampai nak pergi buang air kecil. Jadi dia terpaksa skipkan minum air zam-zam ni. Walaupun dahaga. Susah nak kena pergi toilet tu. Ada orang dia rasa macam leceh kan. Jadi kalau rasa tak ada masalah, ambillah sunnah ni. Minum air zam-zam, sapu atas kepala. Walaupun kita tawaf tu tengah malam. Kalaupun kita tawaf tu siang, kalau musim panas lagilah memang perlu lepas minum, sapu atas kepala. Yang tak boleh buat ialah kalau kita tawaf tu pada bulan puasa. Jangan buat lupa pula puasa. Rasa-rasa. Tak ada orang dah angkat. Bulan puasa dia orang angkat tong tu. Tak ada kan? Yang tepi-tepi tu, kok-kok ada tepi tu, orang lupa. Baik. Habis dah tawaf, senang cerita. Lepas tu kita pun pergilah sa'i. Sa'i ni, definisi dia ialah berulang alik. Jaga baik-baik siapa yang baru lepas sekolah. Saya tak pasti zaman sekarang punya silibus. Kalau dekat dulu-dulu saya mengajar, ta'rif sa'i ialah berlari anak daripada sofa ke maruah. Betul tak yang tu? Hakikatnya, siapa yang lari? Ada yang lari? Letih nak lari. Sebenarnya ialah berulang alik, bukan berlari anak. Hak berlari anak tu sikit je. Itu pun bukan perempuan, laki je yang disunatkan. Jadi takrifan dalam buku teks tu saya tak sure sekarang punya buku teks dah dibetulkan ke tidak. Itu belajar haji tajuknya tingkat 4. Kan? Saya tak check nanti, saya lupa nak tengok. Bukan berlari anak eh, berulang alik daripada Bukit Safa ke Bukit Marwah. Itu dia panggil sa'i. Tak apa ini buat ni. Selesai daripada menaik zam-zam, bergerak ke Bukit Safa untuk sa'i. Semasa mendaki Bukit Safa itu, sekarang ni kalau lalu-laluan tu, kita akan nampak dia punya marble tu naik atas. Start naik atas tu baca yang ni. Inna safa wal marwata min sya'airillah.
Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi ay yatawwafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim. Sempat lagi nak hafal kalau ada siapa-siapa nak pergi sebulan dua ni. Boleh hafal. Naik itu kan. Bila dah naik tu, bila dah dekat nak sampai, sebut yang ni. Abda'u bima bada Allahu bihi. Kalau tak boleh hafal yang ini yang Arab, hafalkan yang Melayu. Maksudnya ialah saya mulakan dengan apa yang Allah Ta'ala mulakan. Apa maksud tu? Maksudnya ialah Allah Ta'ala semulakan dengan menyebut sofa dulu, baru sebut marwah. Jadi bila kita nak sa'i, mesti mula dengan sofa dan diakhiri di marwah. Kalau terbalik, tak dikira. Hak yang tak terbalik itu tak kira. Jadi kita sebut, saya mulakan dengan apa yang Allah Ta'ala mulakan. Tanda kita akur dan taat dengan apa yang Allah Ta'ala tunjukkan kepada kita. Kan? Mula naik, baca yang atas tu. Bila dah dekat, kita sebut yang ini. Lepas itu, duduk dekat, berdiri dekat posisi yang paling selesa. Saya selalu pesan kalau jemaah saya, jangan duduk dekat lereng. Kalau lereng tu, kita akan bebankan pada buku lali, bebankan tumit. Lepas tu dia akan sakit. Senang nak sakit urat kalau duduk pergi umrah ni. Jadi duduk kat lantai yang rata, yang stabil. Cari tempat menghadap ke kiblat. Senang saja, dia punya petak di Masjidil Haram tu, semua petak tu menghala ke kiblat. Dia ada dia punya petak tu. Jangan terbalik je. Tak semestinya nak kena nampak Kaabah. Kalau dah dilindung oleh tiang, macam mana nak nampak? Ataupun kalau dah naik tingkat 2, tingkat 3, di belakang memang tak nampak Kaabah tu. Kalau nampak tak apalah, tak nampak pun tak apa. Yang penting menghadap kiblat, baca takbir tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah, wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Macam takbir raya kan? Ha. Baca takbir yang ni. Baca takbir ini sekali. Lepas baca sekali, berdoa ke Allah Ta'ala. Mintalah apa-apa saja dengan Allah Ta'ala. Habis selesai doa, takbir pula kali yang kedua. Yang ni juga. Lepas tu doa pula kali yang kedua. Benda apa nak minta? Ada orang dia sampai tak tahu nak doa apa. Padahal dia punya hajat yang sangat banyak dengan Allah Ta'ala. Kalau ada siapa-siapa yang macam itu, sebelum pergi dia senaraikan siap-siap. Nak minta apa? Tulis nota. Masuk dalam note dia apa ke. Bila berdiri tu, bayang oh, doa ni tak baca lagi. Buat. Kadang-kadang ada benda yang penting untuk kita. Kita tak terlupa nak doa. Dah balik Malaysia, ya Allah, terlupa nak doa yang ni. Bukanlah maknanya kat Malaysia tak boleh doa. Tapi dah kita ada tempat-tempat yang memang mustajab untuk berdoa ni. Rugilah kalau kita miss kan. Ha, jadi jangan bagi lupa, kita senaraikan. Ha, kalau tidak, tuan-tuan doalah. Dah tak tahu pun nak doa, baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu doa yang merangkumi semua urusan hidup dunia dan akhirat. Jadi tiga set doa di sini, lepas tu baru kita berjalan. Jalan. Bila berjalan di laluan itu, sini laluan daripada sofa ke marwah, yang ni marwah ke sofa. Di tengah-tengah ni ialah laluan wheelchair. Wheelchair punya laju. Macam lori trip lori sayur Cameron Highland. Ha. Dia boleh terbalik situ. Jaga baik-baik. Sekarang ni dia dekat siling atas tu. Siling atas tu dia ada panel hijau. Lampu hijau sepanjang-panjang tu. Ha, jadi di sinilah yang disunatkan untuk lelaki sahaja berlari-lari anak. Lari tu letih. Berhenti tepi ni. Sini ada tempat air zam-zam. Minum air zam-zam. Yang perempuan jangan lari. Biarlah pelan-pelan. Kalau isteri tinggal sini, yang lelaki dah lari kan, slow lah sikit. Nanti perempuan tu akan ikut sekali, jalan sekali balik. Tidak ada zikir yang khusus. Ha, ni. Oh, best lah tengok ni. Ini pun best. Jalan je situ. Kalau orang yang naik skuter, dia dekat tingkat sini. Naik skuter tu. Ha, kalau sini boleh nampak Kaabah. Kalau rasa nak pergi toilet, sini ni ada pintu ni. Keluar pintu ni, dataran, situ ada komplek toilet. Ini kawasan yang kren tumbang hari tu. Ha, kawasan kren tumbang tu kan, dia belah sini.
istana belah situ. Sat. Betul. Ya, eh. Kalau kita daripada sofa, maknanya situ. Betul. Ni pintu dia. Dia akan naik eskalator sikit, itu dataran, pergi ke komplek tandas lelaki perempuan. Belah sini dinding istana, situ dah tempat crane tumbang. Lalu, nampak yang hijau ni kan? Start daripada sini yang lelaki disunatkan berlari-lari anak. Gaya berlari itu. Dalam hadis menceritakan yang Nabi berlari sampai tersingkap izar tu, kain, nampak betis. Maknanya Nabi berlari. Tak ada bacaan khusus. Kalau rasa tak pergi toilet, keluar. Bila kita pergi toilet, keluar. Kan, pergi toilet kan? Jangan masuk toilet sana, masuk balik, masuk pintu sana. Kena masuk balik pintu ni. Pasal ini ada ruang yang kita kena selesaikan sa'i tu. Kalau kita skip, kita langkau sana, kita potong shortcut lah kan. Jadi yang ni tak sempurna. Kena masuk balik ikut pintu yang kita keluar tadi dan kita teruskan perjalanan. Kemudian sampai di Bukit Marwah. Bila sampai dekat Bukit Marwah tadi, naik balik Bukit Marwah tu atas, mengadap balik ke kiblat, buat balik macam yang di sofa tadi. Takbir, doa, takbir, doa, takbir dan doa. Yang tu. Lepas tu turun balik ke sofa laluan tadi. Turun balik ke sofa sampai dekat lampu hijau tadi, berlari pula untuk ke sofa. Dan dalam hadis daripada Ibnu Umar, dia dalam sa'i dia baca Rabbighfir warham innaka antal a'azzul akram. Yang ni kalau baca buku panduan umrah sa'i tu, dikatakan ada orang letakkan baca tu ketika berlari-lari anak. Tapi sebenarnya tak. Itu doa tu dibacakan ketika kita sambil-sambil berjalan tu. Bukan itu bukan apa nama yang waris daripada perbuatan Nabi, tapi itu antara yang dibaca oleh sahabat. Jadi nak buat pun tak apa, tak buat pun tak apa. Apa nama zikir sendiri pun boleh. Jadi bila dah sampai di bukit Marwah tadi, buat macam sofa, turun balik, jalan balik, lari sampai di sofa. Maknanya satu, sini dua. Sampai sini, mengadap balik ke Kaabah, buat balik tadi, takbir dan doa. Tiga set tadi tu. Jalan balik, turun balik, lari lagi. Sampai sana, naik lagi, buat juga, mengadap ke sana. Tiga set, takbir dan doa tadi. Maknanya satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh di sana. Perbuatannya sama, kita repeat yang tu je. Takbir doa, takbir doa, takbir doa. Di celah-celah ni, bolehlah apa-apa saja. Kena berwuduk ke? Jumhur ulama kata, tak. Masa sa'i, batal wuduk pun tak apa. Last kali wuduk bila? Masa semayang sunat tawaf tadi. Habis semayang sunat tawaf, nak sa'i, batal wuduk pun tak apa. Jadi kalau kita pergi toilet, tak ambil wuduk pun tak apa, balik semula, kita sambung dengan sa'i. Tidak disyaratkan begitu. Habis saja urusan tu, maknanya sampai di sini tadi kan, naik balik Bukit Marwah ni, selesai yang ketujuh. Pastikan tujuh. Dan kiraan kena ingat, one way satu, patah balik dua. Jangan pergi patah balik tau satu. Jauh tu. Orang tujuh dia 14. Saya sebut pasal ada orang buat. Orang dah balik hotel, dah siap letih nak tukar baju. Ustaz, sebenarnya tawaf ni berapa? Tujuh lah kak, saya kata. Ni pasal apa? Kami tak habis lagi, orang semua dah balik. Akak kira macam mana? Dia kata suami dia kira pergi patah balik satu. Patut pun. 14. Yang bagusnya, dia kata ustaz hari tu berkata macam tu. Sebenarnya dia bukan ikut petua saya. Masa kali pertama pergi, dia ikut petua kawan-kawan yang pergi. Rupanya first time yang dia pergi dulu memang dia buat 14 tu. Selepas 2 tahun, dia penanya isteri dia ikut sekali. Buat macam tu. Itu pasal ikut petua orang. Sekali lagi ya. Pergi sekali, balik yang kedua lah. Jangan ni. Baik, habis yang tu, barulah kita boleh bergunting ataupun bercukur. Kalau orang haji, tamatuk dia disunatkan untuk bergunting saja, cukur kemudian. Tapi kalau umrah ni, untuk perempuan bergunting rambut, ambillah di beberapa tempat di kepala ni.
yang lelaki pilihannya sama ada bergunting ataupun bercukur. Potong sekadar ruas jari. Maknanya dia macam ada tobik juga tau. Dia bukan sikit sangat, dia kena ambil sikit. Jadi beberapa bahagian. Ibn Utsaimin antara yang sebutkan, ambil dalam kadar besar sikit lah. Ambil dalam 4-5 tempat di kepala. Dan bagi perempuan, bagi perempuan satu pilihan. Bagi lelaki, dia boleh sama ada yang tu ataupun cukur. Yang ni senang cerita. Kalau gunting ni boleh kawan-kawan buat. Kalau cukur tu pergi dekat tukang gunting, dia gosok-gosok-gosok kepala dengan air tu, sekali tarik je, sebelah dah hilang. Mohican. Jangan lari je. Yang perempuan, janganlah buat sampai semua hulu, bawa keluar rambut. Baru lepas buat ibadat, nak bawa keluar rambut, dia khalayak ramai pula kan. Baliklah ke bilik tu, boleh buat di bilik. Balik bilik, boleh buat di toilet apa semua, boleh buat. Yang lelaki, bagi ke tempat gunting rambut dan bercukur. Apa beza antara bergunting dan bercukur untuk lelaki? Bezanya ialah Nabi SAW doakan untuk yang bergunting sekali dan doakan untuk yang bercukur itu 3 kali. Maknanya mana lebih afdal? Cukur lebih afdal. Habislah urusan umrah. Ada susah? 2 jam ya? Kalau tambah 2 jam lagi, selesai haji. Tak payah 14 minggu. Itu pun boleh campur dengan meleti semua tadi. Baik, habislah kita. Ada apa soalan? Bawah ni pun bunyi macam nak bagi kita berhenti. Tawaf wadak maksudnya dari sudut apa? Tawaf wadak ialah satu ibadat, satu perintah Nabi SAW. Ada nota dekat sini kan? Ada tak? Dia. Hukumnya wajib ketika haji kerana arahan Nabi SAW, la yamfiranna ahadun hatta yakuna akhiru ahdihi bil bait. Janganlah seorang tu balik sehingga menjadikan akhir perbuatannya ialah di Kaabah. Kalau untuk haji, hukumnya wajib. Adapun ketika umrah, sebahagian ulama kata wajib, sebahagian lagi kata sunat dan ada yang kata tak ada pun. Saya pilih yang sunat. Maknanya kalau tak ada sebarang masalah, buatlah. Pasal kita nak menepati arahan Nabi SAW tu. Nak balik ke tanah air kita, kita tawaf wadak. Cara tawafnya sama macam tawaf tadi, 7 pusingan, habis 7 pusingan sepanjang sunat 2 rakaat. Kalau kita tak tawaf, adakah perlu dam? Tak ada dam. Istighfar saja. Kalau haji kan, kalau haji kita wajib, dia tak perlu, dia tidak ada dam, dia hanya istighfar sahaja. Dan gugur bagi perempuan yang dalam haid untuk tawaf wada ni. Lagi apa? Apa larangan dia? Lepas kita tawaf, memang Nabi, bila Nabi buat macam ni, sahabat-sahabat zaman tu, lepas habis tawaf, terus kemah-kemah, naik unta, naik kenderaan, balik. Kita lepas buat yang ni, kita kena tunggu di bilik pasal bas tak tahu nak sampai pukul berapa. Jadi, kerana itu dilonggarkan untuk orang zaman kita ni pasal bukan kita yang menentukan bas tu sampai bila. Kadang-kadang kita kata pukul 10 pun tah lagi 2 jam dia nak sampai. Miscommunication ni memang sangat senang berlaku di sana. Pasal tu saya selalu ingatkan siapa yang nak pergi, antara aktiviti utama ketika di sana ialah menunggu tak tahu apa. Jangan terkejut tau. Buat apa ni Ustaz? Tunggu apa? Tak tahu. Ya, memang tunggu. Yang lebih hebat kalau sampai-sampai airport dah kena tunggu kan. Kalau sampai bulan puasa, masuk maghrib, dia akan tutup kaunter walaupun tinggal kita seorang nak masuk. Dia tutup kaunter, no. Lepas habis tarawih boleh buka balik. Kalau sampai pasal tu, saya juga selalu pesan, makanan dalam flight, yang kita tak lalu makan, kalau boleh simpan dalam beg, simpan dalam beg. Roti ke dia punya butter tu simpan dalam beg. Bila turun, sementara nak lepas immigration, nak naik bas tu, tak tahu berapa jam lagi tu. Dan dia boleh lapar. Bila lapar dia senang marah. Bila senang marah, orang keliling dia nak marah. Jadi kena siap bawa makanan tu dalam beg supaya kalau lapar apa, makan. Hilangkan stres.
Ingat tahu dia kena tunggu. Tunggu ni memang banyak. Memang arahan tunggu ni. Tunggu orang, tunggu bas, satgi, semua dah ada bas. Okey, seorang ustaz yang kerja, dia pergi toilet pula. Pergi toilet pula seorang. Nak ziarah macam tu. Yang kena tinggal apa dah. Kalau kadang-kadang hari yang kita rigid, kena tinggal lah. Kadang-kadang kita kesiankan orang kali pertama datang. Tiba-tiba dah pergi toilet, nak tinggalkan. Tunggulah sekejap. Banyak kena tolak ansur, benda-benda macam ni. Ini bukan Jepun, ini Mekah. Mekah ni memang sangat teruk lah daripada Jepun. Jangan banding dengan Jepun. Tak, memang tak terbanding kehebatan Mekah ni. Serba serbi tak ada sistem. Sistemnya ialah tak ada sistem. Kalau kita boleh prepare yang macam tu, insyaAllah begitu dengan lapang hati. Kalau kita seorang yang perfectionist, tunggu pasal apa, sepatut, bunyi sepatutnya tu dah semua orang sebut dah. Tapi dia memang takkan jadi. Jadi kena sentiasa banyak bersabar, bertenang. Bas ni, dia punya kaedah di sana ialah bila dia sampai, dia tak boleh tunggu lama. Orang akan terus naik bas. Kalau masa itulah baru terkia-kia nak pergi tawaf wadak, dia dah tu, dia dah sampai, 15 minit dia tunggu, polis akan halau dia keluar. Jadi polis halau dia keluar, kalau driver tu bagus, dia akan keluar pusing balik, 2 jam ke 3 jam pula nak sampai balik tu. Yang tawaf wadak tadi mungkin habis, mungkin tak habis. Orang lain semua dah pasang muka dah tu. Kan? Kalau jenis driver yang jenis orang utara kata bebai kan, dia sakit hati, dia belah macam tu, dia pusing tak mana-mana dia pergi, malam pula dia sampai. Itu pasal tu pergerakan ni kita jangan fikir kita seorang. Kena fikir orang lain sama. Ini jenis yang baru nak honeymoon pergi sana tu, lah hai lengan lemah longlai semua tempat nak selfie, pergi berdua. Selalu kita jaga yang jenis anak ramai-ramai kecil-kecil ni yang lambat kan. Tapi rupa-rupanya dah hak jenis tu okey jaga. Yang honeymoon tu lah yang sangat sukar dikawal. Orang semua dah dilampas, mana? Tak ada lagi couple tu. Jadi kena timbang rasa dengan orang lain sama. Jadi tawaf wadak ni, yang diarahkan ialah tawaf. Kemudian kita balik semula ke hotel tu, tunggu bas. Yang disebutkan jangan buat ialah kita macam tak mau balik. Marulah nak pergi shopping barang apa semua kan. Jadi itu antara benda yang dilarang. Tapi kalau kita pergi tawaf, lepas tu kita balik, kita cuma beli barang-barang yang kita memang bersiap untuk musafir. Makanan, mungkin ada ubat ke, yang tu tak termasuk dalam larangan. Ada orang kata lepas tawaf tu tak boleh pandang Kaabah dah, tak boleh masuk masjid. Dah. Kalau kita kena keluar tawaf pukul 10, nak pergi sepatutnya balik pukul 11 katakan, sampai zuhur bas tak sampai lagi. Azan dah di sana dah di masjid. Takkan tak boleh masuk masjid balik? Masuk je lah masjid sembahyang. Apa ada masalah? Lepas tu nak kena tawaf lagi ke? Kalau rasa nak kena tinggal, tawaf lah lagi. Itulah cerita dia. Okay, habis. Wallahu ta'ala alam. Ada soalan? Kalau tak ada nak minta. Ni, Ustaz Maryam. Tutup lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abu Mariam. Saya petugas Ilham Cipta, which is company Ustaz Rashid ni lah. Bukan kita buat kursus ni untuk mewajibkan siapa-siapa untuk ikut kita punya jemaah, tak. Kita memang nak berbakti pada ummah lah, untuk berkongsi apa semua kan. Sebab kita tengok banyak juga syarikat-syarikat umrah yang bila kita tengok kita kecewa lah kan, cara bimbingan dia semua. Sebab tu, one of the reason Ustaz Rashid buka syarikat ni, memang sebab tu lah. Itu reason pertama. Bukannya, memang kita buka syarikat bukan sebab kita nak amal jariah sangat sampai korban segala bendanya, tak. Tapi memang reason pertama sebab kita nak bimbing jemaah untuk tunaikan ibadah ni according to manasik yang Rasulullah SAW tunjuk. Jadi bila kita tengok setengah pembimbing lah, kita hati kita rasa kecewa kan. Bukan kita tiap-tiap tahun pergi. Dan pergi bukannya kita bayar RM10 je. Kadang-kadang habis tabungan lah. Nak-nak kalau orang muda kan. Macam kami ni. Memang kalau tahun ni pergi, tunggu 2-3 tahun lagi lah kot baru nak bernafas. So sebab tu, one of the reason kita buat semua ni, termasuk kursus hari ni, ialah untuk sebarkan sunnah Rasulullah SAW. Itu aja yang pertama. Dan alang-alang tu, kita cakap beritahu, saya beritahu Ustaz Rashid, kita bolehlah maklumkan kita punya package. Dan kita tak wajibkan untuk ikut je. Ni cuma kita maklumkan. Pertama,
kalau nak slide tadi, slide tadi pun memang Ustaz Safizan memang infakkan, wakafkan untuk semua. So siapa yang nak boleh message number saya ni. Message WhatsApp saya, saya boleh hantar PDF copy. So kalau tak pergi dengan kami, pergi dengan siapa-siapa ke, nanti nak pergi haji ke, kan? Nota tu complete. Umrah dan haji complete. Cuma ada perubahan tadi dari yang mana, Sa'i ya? Tahiyatul masjid. Yang dia kata tawaf menggantikan tahiyatul masjid. Yang tu kena ubah sikit lah. Tapi PDF tak boleh ubah kan. So kena ingat sendirilah. So saya boleh WhatsApp kan? Hantar kat saya WhatsApp. Saya boleh hantar PDF copy. Ustaz Safizan punya file. Kita memang tak ubah apa. Dan itu memang wakafkan untuk ummah. Yang pertama. Yang kedua, kalau nak ikut dengan kami, insyaAllah. Oktober punya ada lagi Ustaz? Habis dah kan? Okay. 5 hari bulan November. Sorry. 25 November sampai 5 Disember. Yang ni di bawah bimbingan Dr. Rozaimi. Ini Dr. Rozaimi sendiri insyaAllah akan bimbing sepanjang tempoh. Ada orang tanya saya, Dr. Rozaimi datang kejap-kejap je ke? Tak. Dr. Rozaimi jemaah kita lah. Kita akan bawa dia sekali. Dia akan ikut kita sekali. So, kita akan buat penyusunan tempat tinggal apa semua, bilik semua kan. Kalau lelaki ni, kalau nasib baik, tiba-tiba arrange, terkena satu bilik dengan Dr. Rozaimi, dapatlah tengok perangai sebenar dia. Sebab kan, Saidina Umar kata, kalau kita tak musafir, kita tak kenal kan. Tak betul-betul kenal. Jadi, kami ni dah beberapa kali musafir dengan dia. Jadi, bila kita baca-baca, orang kadang-kadang fitnah dia, maki dia semua kan, kita kecewa lah. You all musafir dengan dia, then you tahu Dr. Zaimi ni macam mana. Yang orang kata sombong lah apa ni kan, musafir dengan dia, baru boleh tahu macam mana orang dia sebenarnya. So ini Dr. Zaimi. Lepas tu 11 Disember sampai 21 Disember. Yang ni Ustaz Rashid sendiri. Yang ni Ustaz Rashid sendiri bawa. Ustaz Rashid ni, kalau tanya saya, kalau pergi, saya setiap kali kalau saya ditugaskan untuk pergi, saya lagi suka kalau dia ada lah. Sebab dia dah berkali-kali sangat pergi kan. Tapi macam dia selalu cakap lah, dia tak ada presiden case. Tahun ni pergi, tahun depan lain pula. Dia tak ada standard, oh dia sepatutnya macam ni, tak ada. Dia sentiasa berubah-ubah, terutamanya haji kan. So umrah pun lebih kurang lah. Ada je perubahannya. Jadi bila Ustaz Rashid dah berkali-kali pergi, bila kita ikut dia, kita rasa mudahlah. Kalau ada perubahan pun, kita senanglah kalau ada apa-apa hiccup ke setback ke. Sebab tu saya suka pergi dengan dia. Tapi yang ni, saya pun tak tahu. Saya akan pergi yang mana, saya pun tak tahu. Sebab kami ada 2-3 orang petugas. Lepas tu ada Chinese New Year, Ustaz. Chinese New Year sekitar 1 Februari kot. Kan? 1 Februari. Sampai lebih kurang 11 lah. Ini trip Chinese New Year. So kalau ada yang berminat, boleh WhatsApp kami lah. Kalau tak nak, tak apa. Ini saya cuma ambil kesempatan, kita dah ada audience kan. Jadi saya maklum lah. So pendaftaran masih dibuka untuk 3 tempat ni. Jangan rasa macam, alamak dah dengar, dah datang kursus apa semua kena. Tak ada. Memang niat kita first, memang kita untuk sebarkan sunnah Nabi SAW. Itu je lah. Okay. Jadi kalau ada apa-apa, lepas ni boleh tanya-tanya Ustaz kot. Kami ada lagi kat sini insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.